dia ada cubaan untuk ini lah dia tanya uh, dia kata dia stress sebab uh, mak dia cakap dia makan banyak dekat rumah lepas tu benda-benda uh, macam tu lah untuk belajar pun dia rasa susah jadi um, uh, sepatutnya kita akan uh, go for the next discussion lah which is uh, kita akan slotkan benda ni di dalam uh, part kepada COVID-19 mungkin uh, mungkin Puan boleh jelaskan lah berkenaan dengan uh, Apa yang dimaksudkan sebenar dengan Kesihatan mental dan penyakit mental Adakah benda ni sebenarnya sama Kesihatan mental hmm. okay. boleh, So boleh. saya sudah right. So saya dah boleh mula share slide ke Doktor uh, Kejap ya Saya Sebab kejap. Keterangan tu banyak Ada di slide jadi uh, Jika dengan slide tu saya percaya kepada Orang yang visual di luar sana akan lebih mudah ya uh, menggarap apa yang saya akan katakan okey a uh, kejap ya puan uh, Okay, uh, saya rasa dah boleh okay, dah boleh share slide dah okay. baik um <coughs> saya akan mula kongsikan slide ya sebagai bantuan untuk tuan-tuan dan puan-puan ya um, atau mungkin ada pelajar juga turut mendengar ya supaya uh, jelas ya dengan apa yang saya akan sebutkan ya Baik, um jadi ya saya suka untuk mulakan ya berkaitan dengan apa yang Dr Nurfatiah telah sebutkan tadi. Ya kita nak test dululah sama ada kita ada kefahaman yang tepat ataupun tidak berkaitan dengan uh, a terma-terma yang banyak digunakan pakai kebelakangan ini. Jadi soalan pertama saya kepada semua penonton di luar sana eh, adakah kesihatan mental dan penyakit mental perkara yang sama? Betul atau salah? ya kesihatan mental sama maksudnya dengan penyakit mental ya betul atau salah ya, jadi ialah mungkin saya tak nampaklah apa juga respon di chat dan sebagainya ya tetapi nanti mungkin as we go along, jawapan-jawapan ni kita akan ketemukan. Ya. Whatever answer that you have, ya, since saya tak dapat ruang chat dan sebagainya, ya, okay, saya percaya tuan-tuan dan perempuan boleh respon lah ya. Betul atau salah ataupun congak-congak lah dalam kita punya apa, apa akal fikiran kita. Uh, so, respon yang ada ni mengatakan tidak sama Puan Alhamdulillah. Okay. Dan saya pun adain merasakan bahawa Ada tidak sama. Tindak. Tak? Okay. Uh tidak sama. Mesti semua jawab tidak sama. Okey, mesti jawab tidak sama. Okey, Alhamdulillah. Saya percaya jawapan ini diketemukan disebabkan kesedaran semakin apa, apa, um, ada peningkatan kesedaran uh, berkaitan dengan penedahan isu-isu kesihatan mental dan juga mental illness. Ya. Jadi Alhamdulillah, ya, sikit, jadi jawapan untuk kenyataan ini adalah salah. Ya. Sebab ia adalah dua perkara yang berbeza. Ya. Nanti kita akan terangkan seterusnya. Baik, soalan saya yang kedua gangguan mental sama maksudnya dengan gila. Betul atau salah? Cik Dr. Nur boleh bantu saya lah ya? Uh, kalau mengikut uh, ruangan ini ramai yang menjawab salah. Alright, okey salah ya. Jadi gangguan mental ya sebenarnya tidak semestinya penyakit gila ataupun penyakit otak ya. Ini pun kita akan terangkan seterusnya lah ya. Uh, jadi saya saya gembira lah ya, apabila ramai memberi jawapan bahawa ianya adalah salah kerana ini adalah antara stigma yang sangat uh, common saya rasa ya di peringkat uh, awal pendedahan isu-isu ini mula timbul dia ya, sebenarnya uh, isu ini telah ada cuma kesedaran uh, dan apa ni uh, apa ni uh, pemahaman terhadap stigma itu telah mula. Uh, bertambah baik ya. Jadi sama jadi jawapannya adalah salah sama sekali. Dan ini adalah soalan saya yang ketiga ya kepada semua penonton di luar sana ya. Dr. Nur Fatihah boleh cubalah jawab. Hanya orang dewasa alami masalah kesihatan mental. Betul atau salah? Tapi Dr. Nur Fatihah tanya tak pendapat. Tak jawapan tadi. <laughs> pendapat saya saya mengatakan salah lah uh, dan jawapan daripada ruangan chat pun mengatakan salah. Okey alhamdulillah ya saya sangat sangat uh, legalah uh, saya percaya uh, kebanyakan apa uh, ni yang bersama-sama dengan kita hari ini Dr Nur Fatihah ya, telah ada pun maklumat yang yang baik berkenaan dengan kesihatan mental dan penyakit mental jadi semudahlah sedikit kerja saya ya untuk untuk memberi penerangan insyaallah berkongsi semoga ada manfaat untuk semua insyaallah baik jadi uh, sepanjang uh, per, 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 perbincangan kita pada hari ini ya ini adalah antara definisi asas yang saya akan kerap ulang-ulang sebut ya uh, kena dan saya rasa kita kena kena clearkan di peringkat awal lah ya. Jadi apakah itu dia kesihatan mental yang mana saya akan uh, pendekkan sebagai KM selepas ini ya adalah satu keadaan di mana ya uh, individu menyedari keupayaannya sendiri dapat mengatasi tekanan normal kehidupan, dapat bekerja dengan produktif dan bermanfaat dan dapat mampu memberi sumbangan kepada komuniti. Jadi ia ini sebenarnya kesihatan mental ni ada pada semua orang. Saya, Dr. Nur Fatihah, semua orang yang menonton, yang tak menonton, kita semua ada kesihatan mental kita. Cuma dia punya skala tu kosong pada keadaan yang sangat-sangat tidak tidak sejahtera dekat kepada 10 dengan sangat-sangat sejahtera. Di mana skala kita? itu, itu itu, itu yang membezakan antara saya Dr. Nur Fatihah dan juga penonton-penonton di luar sana lah ya. Jadi ada empat key kat sini ya sekiranya anda uh, you can identify your strength if you can if you know what you are good at ya and then uh, kita boleh yang kedua kita dapat mengendalikan stres hidup ya sebab kita tak boleh lari daripada stres ya dalam hidup ni uh, sebabnya streslah sebenarnya yang akan memberi kita motivasi untuk uh, apa ni memajukan uh, depan ya ketiga boleh bekerja ya dan keempat boleh memberi sumbangan kepada komuniti. jika anda ada empat-empat empat elemen ini maka insya-Allah kesihatan mental anda adalah dalam keadaan yang baik ya. Cuma kita tak tahu skala tu mungkin kena improve ke ataupun tambah baik dan sebagainya. Kemudian penyakit mental ataupun kita ada juga istilah yang gunakan kecelaruan mental ataupun um, uh, gejala kesihatan mental kadang-kadang itulah dia interchange terma-terma ni kan merujuk kepada satu keadaan kesihatan yang melibatkan ke perubahan dalam tiga-tiga 3 tiga, tiga apa ni condition ya yang pertama pemikiran emosi dan atau dan ataupun atau tingkah laku ya dia boleh dia salah satu ataupun dia boleh jadi gabungan antaranya ataupun mungkin ketiga-tiga dia ada ya yang akan menyebabkan ya individu berkenaan berasa sukar untuk uh, mengendalikan tekanan yang dihalapi Ya, yeah. uh, jadi bila dia semakin worsen teruk dan sebagainya, even simple routine pun dia tak boleh buat. Ya, yeah. simple routine ya, yeah, jika kita ada masalah uh, apa, menghadapi gejala penyakit mental ini, ya, yeah, kalau kita dah terlalu teruk eh, kesan dia yeah, kepada kita pencar berfikir, cara kita apa rasa, cara kita bertindak, ya, yeah. jadi dia akan memberi kesan, even kepada simple routine seperti mandi, makan tidur pun akan terganggu ya. Jadi itu adalah defisiensi penyakit mental ya. Um dan kanak-kanak ya bila kita sebut kanak-kanak dia -kanak, akan kita akan merujuklah kepada golongan yang berumur antara uh, yang bayi baru lahir hinggalah 10 tahun dan uh, remaja ya akan kita akan, kita merujuk kepada mereka yang dalam golongan berumur 10 hingga 19 tahun ya. Jadi ini adalah antara definisi-definisi asas-asas yang kita akan kerap dengarlah sepanjang perkongsian ini. InsyaAllah saya harap semua jelas dan telah pun menjawab soalan-soalan yang saya tanya sebentar tadi. ya. Baik. Jadi um, ya, yeah, setelah kita dengar empat kunci empat kunci dan empat faktor ya uh, elemen kesihatan mental tadi ya jadi adalah sangat penting untuk kita menjaga kesihatan mental kita uh, untuk memastikan kita boleh berfungsi dan boleh terus meneruskan kehidupan dalam keadaan sejahtera walaupun kita tahu akan ada masalah datang tapi kita tahu kita akan boleh dapat mengatasi dengan dengan baik ya jadi uh, untuk menjaga kesihatan mental ini yang pertamanya tentulah kita kena pastikan kita buat upaya untuk uh, mengendalikan tekanan yang dihadapi ya. Uh, masalah akan ada, akan ada timbul-timbul peluang apa isu-isu yang kita perlu selesaikan dan sebagainya baik-baik masalah di tempat, di rumah uh, ataupun di tempat kerja ataupun mungkin berkaitan dengan keluarga ya. Jadi kita perlu uh, apa ni uh, uruskan tekanan ini dengan baik ya. Kalau tak boleh tak mampu untuk kendalikan pastikan dapatkan bantuannya ya ini adalah sangat-sangat penting ya uh, pastikan bila kita mengurus bukan takat kita deal dengan masalah tapi cara kita mengendalikannya adakah kita uh, transfer uh, kecewaan kita uh, kesukaran tersebut dalam keadaan yang positif ataupun kita dalam keadaan kita yang emosi yang tidak terkawal jadi ini semua adalah sangat-sangat penting yang kedua pastikan kita terus ya meneruskan menjaga perhubungan sosial kita dengan orang di sekitar kita kerana apa ini adalah, kerana kita sebenarnya adalah manusia sosial bila kita adalah manusia sosial kalau kita diputuskan daripada interaksi dan sebagainya, kita akan mula rasa Uh, kekurangan akan ada masalah masalah lain yang timbul mula timbul timbul isu-isu prasangka seperti sama ada adakah aku ni dah kena palau istilah orang muda sekarang ni kena palau uh, ataupun tidak dipedulikan ataupun tidak dilihat sebagai memberi um, uh, pen, dilihat sebagai liability dan sebagainya ini adalah sangat-sangat memberi kesan kepada Uh, kesihatan mental kita. Jadi jagalah perhubungan, keep in touch dengan rakan-rakan ya, uh, di rumah, rakan-rakan lama, ahli keluarga di kampung ya, pastikan perhubungan sosial ini dijaga. Uh, kemudian ya, jaga kualiti tidur ini juga sangat penting kerana kebanyakan masalah simptom-simptom yang berlaku di dalam apa ni uh, hal-hal penyakit mental berkait sangat rapat dengan uh, masalah tidur ya sama ada tidur berlebih ataupun tidur kurang jadi pastikan kita mencapai kadar uh, jumlah jam tidur yang bersesuaian ya dan kemudian kekal aktif ya uh, kekal aktif ni sangat penting supaya kita ada elemen distraction tidak terlalu menumpu kepada masalah dan isu-isu yang sedang dihadapi, ya, kita ada ruang untuk kita transfer kemarahan, kekecewaan itu dengan aktiviti mungkin bersukan ya, ataupun um, melibatkan diri dengan program-program kesukarelawanan dan sebagainya. Ya. Dan bila kita kekal aktif, kita akan ada perhubungan sosial, kita akan ada interaksi dengan manusia lain yang akan memberi kita sedikit reward ya, Uh, merasakan kita, diri kita masih lagi ada uh, ruang untuk memberi sesuatu kepada masyarakat yang merasakan diri kita ni ada benda yang yang boleh dihargai oleh orang lain dan juga diri kita sendiri. Kemudian nutrisi seimbang, pastikan kita menjaga pemakanan yang uh, seimbang yang baik ya dan elakkan daripada mengambil bahan-bahan yang terlarang ya. Kerana bila kita mula uh, subjected kepada uh, substance abuse dan sebagainya di situlah bermula masalah kesihatan mental yang mungkin kemudian akan memberi impak kepada peranan kita sebagai seorang anak, ibu bapa ataupun juga pekerja dan pastikan kita always revisit our purpose and meaning in life ya yeah. sebab kadang-kadang kalau kita lihat ya yeah, pelajar-pelajar yang datang kepada kita uh, Ataupun ialah isu-isu uh, masalah yang mereka ada uh, tidak tahu apa yang hendak dibuat dengan kehidupan sebagainya. Bila kita tanya mereka tidak tidak pernah bukan tidak pernah ya mungkin telah terlupa ya suatu masa dahulu dia ada cerita-cerita kenapa dia ambil kursus ni dan sebagainya tetapi along the way disebabkan tekanan belajar tekanan rakan sebaya dan sebagainya mereka hilang uh, makna tujuan hidup kenapa dia perlu belajar kenapa perlu teruskan kursus ini dan sebagainya jadi kita kena bantulah mereka uh, ini so dan bukan mereka diri kita sendiri juga ya pastikan kita tahu dan sentiasa revisit dan tengok semula apa lagi makna dan tujuan hidup kita dalam uh, perjalanan kita sementara kita diberi uh, izin untuk terus hidup ya jadi ini adalah antara elemen-elemen yang penting yang perlu kita beri perhatian supaya kesihatan mental kita kekal dalam keadaan yang uh, balance ya positif dan dan sejahtera ya. the keyword here is sejahtera baik um Nah, uh, bila kita cakap tentang uh, apa ni uh, lawan kepada kesihatan mental ya. Yeah, jadi uh, apa ni mental illness ini selalunya merujuk kepada satu keadaan di mana uh, dia memberikan kesan negatiflah kepada setiap sesiapa individu, baik orang dewasa ataupun remaja malah even juga kanak-kanak ya. Yeah, dari segi aspek uh, kognitif, uh, aspek um, emosi dan juga kelakuan yeah. Jadi bila ada berlaku uh, kesan-kesan sebegini jadi ya, kita telah mula ke arah kepada satu state yang kita panggil uh, gejala kecelaruan mental ya. sekiranya tidak dijaga, tidak dibendung dan tidak dicegah dan dirawat ia mungkin akan membawa kesan kepada kesan uh, akibat yang lebih lebih kata memberi kesanlah kepada cara kita berfungsi dalam hidup dalam masyarakat eh dan dan itu akan memberi kesan kepada orang di sekitar kita ya eh? baik di tempat kerja di rumah maupun di sekolah baik now uh, saya suka nak share juga ya bila kita cakap gangguan mental eh uh, walaupun kesedaran telah meningkat tetapi stigma stigma itu masih ada di luar sana jadi suka saya nak share ya stigma gangguan mental antara yang lah ya ya um, uh, bila ini kalau satu satu petik di petik kata kata pada Jennifer Lawrence ini ya if you have asthma you take asthma medicine if you have diabetes you take diabetes medicine but as soon as you have to take medicine for your brain brain you are immediately stigmatized ya um, jadi uh, apa yang kita boleh dapat di sini, ya uh, stigma ini kita perlu lawan kerana penyakit mental adalah sama juga seperti mana mana penyakit fizikal ya jadi disebabkan itu, kalaulah orang sakit jantung diberi ubat sakit jantung, kalaulah orang yang mengalami masalah apa ni, buah pinggang diberi rawatan berkaitan dengan buah ya. Tetapi bila ada orang ada masalah kemurungan, bila ada apa di kalangan kita yang mengalami masalah anxiety yang yang berpanjangan, tetapi apa yang kita sogokkan kepada mereka? Ya, oh, kau ni lembek, eh? ataupun uh, baca Quran, baca Zikir. Ya? Tapi kita, kita maknanya tidak ada sarana-sarana seperti mana kalau kita cakap dengan pada mereka yang ada masalah high blood pressure, mereka yang ada masalah apa ni asma dan sebagainya. Jadi ini adalah benda yang saya rasa uh, kita kena mula teliti, ya berhati-hati apabila kita memberi respon kepada pelajar-pelajar uh, uh, kita, pada kawan-kawan kita dan juga pada anak-anak, ya. Uh, especially kepada anak-anak yang kecil lah kerana apabila kita dilabel mereka dilabel mereka yang mengalami masalah ini dilabel sedemikian jadi akan menjadi lebih sukar untuk mereka mendapatkan rawatan ya. dan mereka merasakan diri mereka uh, tidak dipedulikan tidak didengari dan dan itu menyebabkan ada berlaku isu-isu yang hendak kata apa, uh, apa uh, menamatkan hidup ya. lebih baik saya mati daripada saya hidup disebabkan oleh stigma-stigma yang sebegini kemudian ya uh, isu bukan dengan label ya uh, bila ada uh, diagnostik ya diagnosis ya asa orang sedemikian bipolar ini, anu sedemikian uh, diagnosis uh, orang yang mengalami masalah apa ni kemurangan sedemikian dia menjadi label kepada manusia yang sepatutnya tidak tidak begitu sebab manusia kekal manusia diagnosis itu hanyalah description kepada situasi yang dia alami ya jadi remember that we don't label people because labeling is only going to worsen the condition and more people will not be going to seek for help. So we don't want that to happen. Ini especially kepada anak-anak kita lah ya, kepada mereka di luar sana, ibu bapa, pengalaman untuk kepada saya diri sendiri juga sebab saya juga adalah seorang ibu. Ya, dan kita berhadapan dengan anak-anak, ya, dengan dengan pelajar-pelajar yang mungkin akan ada signifikan uh, ni, condition yang sedemikian, berhati-hati dengan perkataan yang kita gunakan. Don't use the label. Ya. To to actually define that person, Okey, ani ah, satu lagi ya. Mental disorders are not adjectives. Uh, ini juga adalah satu stigma uh, ataupun satu satu keadaan secara sangat berleluasa di luar sana menyebabkan uh, mereka yang benar-benar mengalami masalah kesihatan mental uh, tidak mahu mendapatkan rawatan. Ya, yeah? kerana apa ya, kita perhatikan sajalah dialog-dialog yang ada dalam apa, apa ni? Eh uh, kartun strip ini ya. So my mom yelled at me yesterday. She's so bipolar. Yeah, bipolar itu sebenarnya adalah satu diagnosis. Tetapi kerana telah maknanya, uh, sangat frequent di luar sana, oh saya ni, saya, aku ni ADHD. Uh, kan Dia mungkin satu keadaan yang yang apa sebenarnya dia biasa-biasa tapi untuk tujuan dia escape daripada masalah dan sebagainya, dia, dia menggunakan uh, excuse tersebut untuk escape daripada masalah. Uh, menyebabkan mereka yang kalau betul-betul ada isu, Uh, akan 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 dilabel sedemikian juga ya. Contohnya katalah apa ni? Oh uh, kita ni orang yang sangat teliti ya. Tetapi dilabelkan sebagai OCD. Ya, yeah. so, tak semestinya begitu kan yeah? ya. sebab OCD ni kalau ikut description dan OCD sangat-sangat teruk ya yeah? dengan mereka yang mungkin teliti, mungkin terlalu perfect, perfectionist tapi bukan tahap tahu OCD. Jadi hati-hati menggunakan label-label begini kerana ia bukannya kata uh, kata kata adjektif ya yeah? tetapi ia ada diagnosis. Jadi berhati-hatilah menggunakan kata-kataan ya yeah? uh, quick being psycho ya yeah? um, apa I stayed up until uh, 1 am. So my insomnia is so bad. Saya rasa ini sangat popular. Even pelajar-pelajar kita. Ya. Yeah. Uh, anak saya pun uh, bukan bukan apa, saya nak berkongsi. Dia kata pada saya, uh, uh, dia suka nak tidur. Pukul satu hari baru boleh tidur. Adakah dia mengalami insomnia? Jadi saya rasa inilah antara kesan-kesan yang berlaku apabila stigma ini terlalu meluas easy, uh, kita easily, because label are available, kita easily diagnose diri sendiri dan menggunakannya sebagai satu satu cara untuk define diri kita, which is not true. Because you will always forever be a person, not your diagnosis. Yeah. So ini adalah antara benda yang kita kena beri perhatian lain, berhati-hati menggunakan perkataan ataupun melabel. Yeah? Jadi uh, dengan stigma tersebut, ya yeah, uh, kita nak terus kepada perbincanganlah kenapa kesihatan mental kanak-kanak dan remaja ni sangat-sangat penting kita bincangkan dan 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 uh, beri perhatian kerana apa ya tadi uh, Dr. Nur Fatiha pun ada share uh, satu statistik uh, berkenaan uh, setengah juta ya kanak-kanak uh, uh, telah mengalami ke permasalahan kesihatan mental jadi ini uh, yang saya kongsikan ini adalah dapatan daripada WHO World Health Organization ya uh, yang mana melaporkan ya satu dalam enam orang kanak-kanak ya uh, uh, adalah yang apa kes-kes penyakit mental adalah karangan 10 hingga 19 tahun. Maksudnya dalam enam orang tu lima orang tu dewasa, satu orang tu adalah orang yang di kalangan ini. Orang yang mengalami masalah penyakit mental. Jadi this, this is very significant lah. Ya. Kemudian ya peratus ya, separuh daripada Kes penyakit mental yang ada uh, di di dunia ini ya telah bermula sejak umur 14 tahun. Jadi apa yang kita dapat daripada statement ini ataupun uh, finding sebegini? Betapa menunjukkan pengalaman awal kanak-kanak itu sangat krusial dan kritikal. Jika salah dibentuk dan sebagainya Uh, ia akan mengakibatkan anak-anak itu pada usia 14 tahun seawal 14 tahun telah mula menunjukkan gejala-gejala kesihatan apa uh, ni penyakit mental. Jadi kita nak kita nak turunkan uh, statistik ini ya. Dan dan uh, dan seterusnya ya uh, antara sebab kematian ya kepada remaja yang berumur 15 hingga 19 tahun adalah uh, bunuh diri ya yang menjadi kau okay, sebab ketiga di dalam dunia uh, uh, kenapa seorang remaja itu uh, mati ya, ini, ini adalah sangat-sangat kata ialah um, menakutkan sebenarnya uh, bagaimana ya, seorang um, anak, anak anak ya atau remaja dia berupaya berfikir sampai ke tahap itu untuk mengambil nyawanya sendiri ya kerana tidak tahannya dia menghadapi tekanan hidup dan juga mengapa Uh, menguruskan masalah kesihatan mental yang dialami. Jadi sebab itulah eh uh, kesihatan mental gerika untuk kalangan anak-anak dan juga remaja sangat-sangat penting untuk kita beri perhatian. Kerana ia akan memberi kesan kepada um, uh, bila dia membesar, dia akan memberi kesan kepada generasi seterusnya yang akan menggantikan kita ya. dan itu adalah sangat-sangat krusiallah -sangat ya. Um, dan uh, kalau research findings daripada Malaysia sendiri ya saya percaya semua telah familiar ya kepada National Health and Morbidity Survey yang dijalankan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia um, ini adalah saya ambil yang terkini aja ya sebab saya percaya kalau kita google banyak kan uh, all this uh, apa ni morbidity survey 2017 statistik yang sangat-sangat membimbangkan 2018 tak ada perubahan makin bertambah 2019 inilah dia Uh, hasilnya didapati uh, seramai 424 ribu ya, kanak-kanak uh, telah didapati mengalami uh, masalah mental health. Ya. Jadi ini adalah sangat-sangat kritikal. 400 atau ribu bukan sedikit ya. Bayangkan anak-anak membesar sekiranya tidak dirawat masalah uh, kesihatan, masalah penyakit mental. Bayangkan apa yang akan berlaku? pada masa hadapan dan bagaimana ia akan memberi kesan kepada negara hasil kerana kos rawatan dan sebagainya ia akan memberi kesan sangat sangat uh, yang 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 tidak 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 positiflah kita kira macam itu, ya kemudian daripada dapatan yang sama kalau kita lihat ya daripada 424000 children ni ya yes, kebanyakan datang daripada uh, rural population ya di kawasan-kawasan di luar bandar yeah, which children have more problems, those coming from the rural population. Yeah. Kemudian, anak-anak, kanak-kanak yang bagaimana, yang jantina yang mana, jantina perempuan lebih subset to having uh, mental health problems. Yeah. Dan mereka ini adalah daripada kalangan berumur 10 hingga 15 tahun. Ya. Yeah. Dan dan apa ni kebanyakannya ya uh, bukan sekadar daripada ini tetapi datang daripada kebanyakan datang daripada uh, Uh, golongan uh, B40 ya. golongan yang berpendapatan rendah ya. jadi uh, saya percaya kita semua maklum bila kata B40, rural population dan sebagainya ya. uh, memang kita nampaklah keadaan kehidupan yang sukar kepada anak-anak telah memberi impak kepada uh, kesejahteraan minda mereka ya. disebabkan banyak keperluan-keperluan asas yang tidak dapat uh, mereka dapat, dapatkan da terutamu sekali tentang apa yang daripada kasih sayang seorang uh, ibu bapa, dia bukan seorang ibu atau bapa daripada ibu bapa, dan, ataupun orang dewasa di sekeliling. Boleh jadi mereka ni juga tak dapat kasih sayang daripada penjaga. Jadi ini antara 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 uh, dapatan yang diperolehi ya. Dan kemudian apakah yang memberi uh, apa ni actually contribute lah kepada mental health problem ini ya? Kalau kita lihat ya isu yang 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 paling uh, kerap dilaporkan adalah isu Peer Problem. Jadi kepada mereka di luar sana yang ada anak-anak mungkin di sekolah rendah dan juga sekolah menengah, tolong beri perhatianlah kepada anak-anak kita ataupun kepada yang kita kenali anak-anak saudara, anak-anak buah, anak-anak jiran, anak-anak kariah ya, kerana Peer Problem menyumbang kepada masalah ya kesihatan mental kanak-kanak ya kita kita tengok bendalah kemudian ada conduct problem, emotional problem, hyperactive problem ya. Ini antara-antara faktor yang yang menyumbang kepada mental health problem di Malaysia yang telah di, dikumpul dan dikaji pada tahun 2019 ya ya okay, seterusnya data yang sama daripada KKM ya uh, kalau tadi daripada apa mobility survey this one is based on uh, score uh, depression anxiety stress skills ya ataupun kita panggil DAS um, ujian DAS ya Uh, jadi apabila apa mungkin ujian ini telah di-online-kan ataupun diedarkan ataupun dijalankan kepada mereka yang mendapatkan rawatan sebelum dirujuk kepada pakar saya Katri. Uh, jadi hasil daripada apa ni uh, pengumpulan data daripada DAS tersebut ya, telah ditadapati ya, satu dalam lima remaja mengalami kemurungan ya, mengalami kemurungan dengan uh, kalau kita tengok situ kita ingat perempuan ramai tapi sebenarnya data tu tak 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 beza jauh ya. Uh, perempuan 17.7% ya. Manakala lelaki remaja lelaki sebanyak 18.9%. Jadi maksudnya ya Dr. Fatihah dan apa semua semua yang mendengar hari ini kalaulah kita ada lima orang anak dalam rumah contohnya ya maksudnya ada seorang anak kita mungkin ada tendensi untuk ada kemurungan ya so Uh, jangan tengok orang lain, oh anak kita tak ada, kita tak tahu kan, kemungkinan ada. Ya? Kemudian dua dalam lima remaja mengalami masalah keresahan ataupun anxiety. Ya? Jadi uh, kalau untuk masalah anxiety ni, uh, memang kajian telah pun menunjukkan uh, apa ni, remaja perempuan lebih tinggi apa ni, uh, cenda, apa ni, uh, risiko untuk mendapat anxiety berbanding dengan remaja lelaki. tetapi kalau kita tengok datanya pun, statistiknya, tak banyak beza pun sebenarnya. Ya? jadi... Uh, ini ini juga adalah sangat-sangat signifikan. Kemudian satu dalam sepuluh remaja mengalami stres. Uh, jadi very alarming lah kita kata. Kita pun heran kanak-kanak kalau kita nak ikut lah uh, apa yang mereka fikirkan, apa yang susah sangat uh, sampai mereka menghadapi isu-isu begini. Eh. Sebabnya kanak-kanak secara fitrahnya mereka ni uh, free kan, tak ada komitmen kerja, tak ada komitmen bayar bil ataupun ialah tak ada benda besar nak diriraukan tapi disebabkan faktor-faktor yang tertentu menyebabkan mereka juga turut tidak dapat lari daripada masalah kesihatan mental. Jadi apakah petua ya, untuk membantu uh, mereka ini ya pasti kan uh, kita dapat membantu uh, mengenal pasti Uh, dan bercakap dengan orang yang kita percayalah. Ya. Kalau kan anak kita pastikan kita bantukan dia, bantu dia untuk dapatkan uh, bantuan dengan uh, mendapatkan rawatan daripada pakar, ya. ataupun berjumpa dengan kaunselor ya. di sekolah contohnya. Uh, kalau mereka tak tak open untuk bercakap dengan ibu ataupun ayah, ya pas, kenapa pasti bila perlukan pertolongan ya ini juga Uh, kalau remaja mungkin dia boleh mula fikir tapi kalau kanak-kanak dia tak tahu meluah ya. Jadi kita kena bantulah untuk kenal pasti bagi pihak dia supaya mereka juga mendapat pertolongan supaya kita dapat merawat sebelum parah. Kemudian pastikan cadangan penyelesaian masalah diberikan bersesuaian dan boleh diaplikasikan sebabnya kita tak boleh fokus pada satu solution sama untuk semua peringkat umur. Ya. Jadi mungkin ada beberapa solution kita perlu sesuaikan dengan umur dan perlu perbincangan yang lebih lanjut lah. Terutama kalau kanak-kanak itu mempunyai um, penjaga. Ya. Jadi ini antara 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 statistik yang saya suka nak kongsi lah, supaya kita dapat lihat lah kenapa topik ini sangat-sangat penting ya. Baik, um, okey. Bila kita bercakap tentang penyakit mental, ya Dr. Fatiha, sebenarnya ada banyak sebenarnya ya. Kalau kita tengok dalam DSM ya, DSM ini adalah diagnostik apa ni, statistik manual, uh, satu kitab rujukan yang uh, untuk merujuk kepada pengklasifikasian diagnosis apa, penyakit apa ni kesihatan mental. Ya, ada kalau tak salah saya ada lebih daripada 240 lebih penyakit mental. Tetapi uh, saya hari ini, hari ini nak bercakap dalam konteks kanak-kanak dan remaja sahaja. Ya. So ini adalah antara uh, apa ni, kumpulan ya jenis-jenis penyakit mental dalam kanak-kanak dan remaja yang signifikan lah. Maksudnya tak semestinya enam ni saja. Mungkin ada juga yang mungkin dalam enam ni tetapi tidak signifikan berbanding daripada enam ini. Ya. Eh, yang pertama adalah uh, penyakit kecelaruan emosi ya yang kita akan uh, go through lah sedikit selepas ini uh, masalah gangguan makan ya kanak-kanak uh, remaja ada masalah gangguan makan uh, masalah um, tendensi ya, untuk menyakiti diri dan membunuh diri ya itu kita nampak tadi statistik ya um, penyebab kematian nombor tiga ya di kalangan remaja adalah bunuh diri kemudian masalah kecelaruan tingkah laku ya. masalah psikosis masalah perilaku pengambilan berisiko ini adalah uh, kelas, telah pun diklasterkan oleh WHO ya, jenis penyakit mental kanak-kanak dan remaja ya, di seluruh dunia ya. Baik, um, now um, saya ialah kita, kita ni kadang-kadang kan mungkin tak nampak macam mana dalam konteks penyakit mental, sintem, keadaan sebagainya. Jadi um, kalau mereka pada mereka yang hendak mendapatkan maklumat lebih lanjut ataupun jika anda suka menonton filem dan sebagainya uh, untuk mendapatkan gambaran yang lebih jelas ya tentang gangguan mental yang berpunca daripada pengalaman kanak-kanak. Inilah dia antara cerita-cerita uh, yang available di luar sana ya. Uh, saya percaya ramai yang di luar sana mungkin familiar ya. Kalau peminat Korea tu mungkin uh, sedia maklumlah cerita Cerita ini ya minta maaflah kepada peminat cerita Tamil dan sebagainya kita saya tak carilah pula gambar itu kan tapi ini adalah antara cerita-cerita yang mengupas ya masalah gangguan kesihatan mental yang berpunca daripada pengalaman kanak-kanak ya uh, cerita Joker ya sangat-sangat uh, um, bom ya uh, the last two years tak salah saya ya uh, tetapi walaumana pun uh, cerita Joker ni saya cuma nak ingatkanlah, ya. tidak semua penceritaan ini betul-betul menggambarkan keadaan kesehatan mental. Sebab terdapat juga some misconception, kritik-kritik eh, uh, yang diberikan oleh mereka yang pakar berkenaan penerangan, description dan penceritaan kia masalah kesehatan mental dan cerita-cerita ini. Tetapi bagaimanapun, se sekurang-kurangnya ia memberikan pada kita um, pengalaman awal kanak-kanak adalah sangat-sangat penting dan crucial untuk memastikan ia dapat membesar dalam keadaan uh, sejahtera dan berupaya mengalami mana pun, mengendalikan hidup dengan keadaan yang baik ya di antara cerita-ceritanya lah ya baik masalah gangguan kesihatan mental ya um, sedar ataupun tak sedar ya sebenarnya banyak kes ya banyak masalah perkembangan ataupun banyak masalah mental sebenarnya telah wujud tetapi tidak disedari oleh ibu bapa ataupun penjaga. Kerana apa yang pertama mungkin disebabkan ignorance lah. Ya. Kemudian tidak sebab tidak ada kesedaran tentang isu-isu kesihatan mental. Dan ketiga mungkin juga mereka tahu dan maklum tetapi in denial. Ya. Jadi pastikan ya jika kita dapat kenal pasti sebarang simptom, tanda-tanda awal, pastikan kita address the issue dan dapatkan rawatan sekiranya perlu ya. Uh, sebab apa, per, seperti mana tadilah kata Dr. Nupatia kita kena nak, kita nak cegah sebelum parah ya. Jadi um, sebab apa kebanyakan kes ini meningkat dengan sangat-sangat uh, kata rapid lah lately dah. Ya. Kemungkinan isu-isu uh, inilah ya tidak dikesan daripada awal ya. Sekiranya dapat dikesan daripada awal mungkin kita boleh boleh, boleh kawal dan dan boleh kaitan dengan lebih baik. Tapi apa pun saya nampak ya, peningkatan statistik ini juga adalah satu pertanda yang baik menunjukkan kita makin sedar dan dan tampil ke hadapan untuk mendapatkan rawatan. Jadi ada pros and cons tapi apa pun kita berdoa lah semoga uh, isu ini dapat dirawat dan memberi uh, tidak memberi kesan yang yang, yang buruklah kepada masa hadapan uh, anak-anak itu sendiri dan seterusnya negara lah ya. Kemudian okey, uh, ini dia dia jenis-jenis penyakit mental yang ada. So di bawah kelas bukan kluster, di bawah kelompok kecelaruan emosi ya. ini adalah antara dua uh, penyakit mental yang yang neurosis ya, yang sangat-sangat orang kata kerap uh, ditekat ditemui ya. Yang pertama adalah masalah kemurungan. Jadi masalah kemurungan ini kalau kita uh, banyak ada apa ni uh, apa ni Uh, carian dan sebagainya. Mungkin kita ada dengar di ceramah-ceramah sebelum ini, perkongsian di dalam televisyen dan sebagainya. Uh, jadi kemurungan ini menunjuk kepada uh, gejala yang dialami oleh seseorang individu yang menyebabkan memberi kesan kepada pemikiran emosi dan juga tindak tanduk menyebabkan dia uh, tidak berupaya untuk perform di tempat kerja, di tempat uh, belajar, di sekolah dan sebagainya ya jadi kemurungan ini ya uh, dia mesti mengalami keadaan itu dalam keadaan yang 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 kata konsisten dalam sekurang-kurangnya 2 minggu. Uh, jadi jika dalam masa 2 minggu tu kita uh, mengenal pasti ya mana-mana uh, rakan-rakan kita ataupun anak-anak uh, jika ada simptom yang yang frekuen dalam masa 2 minggu Uh, mungkin antara tindakan awal yang kita boleh uh, ambil adalah uh, ambil ujian ujian das ya sekarang boleh ada dapatkan dalam internet ya just google cari das nanti uh, kita akan ketemulah ya das di mana kita hanya jawab klik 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 dan dia terus auto calculate dan uh, akan diberikan sedikit angka um, apa penerangan uh, peneranganlah kepada apa ni uh, hasil dapatan skor tersebut. Jadi uh, sekiranya jawapan ataupun dapatan daripada ujian tersebut mem memimbangkan, dapat pastikan dapat rawatan di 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 pusat rawatan yang berdekatannya. Rujuk kepada klinik kesihatan ataupun hospital ya. Kemudian, keresahan, keresahan ini juga uh, dalam dalam istilah lain adalah kebimbangan yang berpanjangan. Dia bukan bimbang yang biasa-biasa ni. Oh saya bimbang lah. Contoh macam saya. Macam hari ni oh bimbang. Kalau kalau kita nak buat program ni online ni Dr. Fatihah tiba-tiba ada masalah gangguan data internet dan sebagainya. Tiba-tiba hilang suara dan sebagainya. Eh. Itu bimbang yang biasa. Tapi kalau keresahan ini merujuk kepada kebimbangan yang berpanjangan uh, sehingga menyebabkan uh, individu yang mengalaminya uh, hilang. Hilang kata hilang uh, motivasi untuk hidup. Uh, rasa macam menduk dia macam-macam murung, uh, murung bukan murung eh istilah a uh, takut bertakut berkekalan ya, uh, menyebabkan dia tak dapat membuat sesuatu ya jadi dia telah mengganggu fungsi hidup jadi kita nak atasi uh, anxiety ni sebelum jadi parah uh, apa ni antara ujian yang boleh dijalankan adalah juga DAS uh, dan juga beberapa ujian lain uh, tapi yang pasti sekiranya uh, ada beberapa gejala anxiety telah dikenal pasti ya Uh, pastikan dapatkan rawatan ya, Ataupun uh, dapatkan sesi counselling ya. uh, Jadi kita tak naklah Isu-isu seperti ini akan memberi kesan Kepada uh, terutamanya Pada pembelajaran kanak-kanak ya. Dia akan memberi kesan kepada performance mereka Pada self-esteem dan sebagainya ya. Jadi kadang-kadang keresahan ni um, Antara puncanya boleh jadi Sebab tears ya, Sebab uh, dibuli, sebab-sebab Pressure daripada ibu bapa dan sebagainya Risau tak perform, risau tak dapat A Uh, risau dikatakan kawan-kawan gemuk dan sebagainya ini akan akan memberi kesan kepada anak-anak uh, dan juga remaja ya apabila dia telah meningkat dewasa. Jadi ini antara penerangan tentang kecerdasan emosi, seterusnya masalah perilaku. So masalah perilaku ini ya, dia turut diklasifikasikan sebagai satu masalah condition penyakit uh, mental ya. Uh, yang kita mungkin kerap dengar sekarang ni adalah ADHD ya, sindrom kurang daya tumpuan ya di mana uh, apa ni yang banyak dialaminya kanak-kanak ya, dan juga dewasa saya rasa kalau mereka yang mengikuti apa ni cerita-cerita uh, semasa tentang uh, artis tanah air ya uh, kebanyakan telah ramai telah tampil uh, bercerita dan berkongsi dengan pengalaman uh, tentang apa yang mereka alami ya uh, maksudnya ADHD tak semestinya pada kanak-kanak ADHD juga ada pada golongan dewasa ya so uh, eh uh, ADHD ni uh, dia ada banyak lah tapi antara punca yang uh, ada kata association dengan ADHD adalah punca makanan. Jadi uh, pastikan ya ibu bapa um, uh, memberi penelitian yang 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 khusus ya kepada pemilihan makanan yang diberikan kepada anak-anak ya. Kurangkan memberi makanan yang yang banyak banyak apa gula kandungan gulanya. Ya kerana apa? Kalau ADHD ni uh, mereka tidak boleh duduk diam, Tidak boleh memberi penumpuan yang lama. Ya, um, jadi um, very impulsive behavior dia ya, tiba-tiba macam tangan tu tiba-tiba dilibas saja kan jadi ini adalah antara apa ni uh, simptom kepada mereka kanak-kanak ataupun dewasa yang mengalami sindrom kurang daya tumpuan ya mereka tak boleh nak buat satu aktiviti yang lama mereka cepat bosan cepat jelak uh, tidak boleh tumpu tidak boleh pegang benda lama-lama itu -lama, masalah ya sekiranya ada pastikan uh, rujuk kepada pakar Kemudian tingkah laku antisocial ataupun istilah lain kepada tingkah laku antisocial adalah conduct disorder. Jadi conduct disorder ini merujuk kepada keadaan di mana individu ataupun kanak-kanak dalam konteks kita, remaja bertindak sangat agresif, melampau agresifnya dan selalunya terlibat dengan aktiviti-aktiviti yang kita boleh klasifikasikan sebagai jenayahlah ya law breaking activities ya uh, seperti vandalism uh, merosakkan harta benda awam ya jadi um, jadi uh, jangan cepat label ya. sekiranya kita dapati ada um, apa ni golongan remaja di luar sana tiba-tiba bertindak sangat agresif ya. Uh, jadi kemungkinan kalau kita selidiki dia mungkin ada isu-isu uh, conduct disorder yang perlu mendapatkan uh, berda rawatan lebih lanjut supaya ia dapat dirawat dan di dikurangkan masalah-masalah uh, ini. Ya, ini apa uh, penerangan kepada conduct disorder. Kemudian gangguan makan. Gangguan makan, uh, saya percaya ini adalah term yang sangat-sangat familiar daripada kepada semua pendengar hari ini penonton hari ini. Uh, anorexia nervosa, bulimia nervosa, binge eating disorder dan juga pika. Right? so apakah dia anorexia nervosa? Uh, apa ni anorexia nervosa ni kalau kita kita tengok ya, uh, kalau kita boleh kenal pasti akan ada orang yang sangat-sangat kurus -sangat sampai nampak tulang dan sebagainya, itulah kemungkinan uh, akibat daripada gangguan makan yang dialami beliau ya. Terlalu menjaga makan kerana merasakan dirinya gemuk padahal dirinya sangat-sangat kurus -sangat tapi dia makin kurangkan makan, mungkin langsung tak makan langsung dan sebagainya. Ya. Yeah. Jadi ini memang ketara uh, akan memberi impak kepada kesihatan mental beliau, uh, individu ini kanak-kanak tersebut. Jadi pastikan yang kita rujukkan uh, mereka untuk mendapatkan rawatan. Kemudian bulimia nervosa, uh, bulimia ni uh, bahasa mudahnya makan, lepas tu muntah balik. Lepas tu makan lagi, lepas tu muntah balik. Muntah sebab guilty dan sebagainya. Yeah. Uh, mungkin masa diberikan tak boleh saya nak kupas satu-satu saja saya ringkas saja kita nak address ya. Dan binge eating ni pula adalah makannya yang berlebihan pula ya. Kalau tadi tak makan langsung, yang kedua makan muntah. Yang ketiga ni makan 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 uh, berlebihan ya uh, tanpa mengikut apa masa yang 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 spesifik lah uh, walaupun tidak lapar dia makan yang menyebabkan akan isu timbul isu-isu kesihatan mental dan seterusnya masalah kesihatan fizikal lah dan kemudian pika, pika ni mungkin kalau ada yang familiar ni kalau jenis yang makan benda-benda yang bukan makanan. Ya. Seperti contoh uh, makan ubat stapler, makan tanah, benda-benda ya. yang bukan makanan. Yang ini juga diklasifikasikan sebagai masalah penyakit mental di dalam uh, kelompok gangguan makan, yang eating disorder. Alright, ini uh, kemudian eh, kita kita beralih kepada masalah yang seterusnya uh, kesihatan mental seterusnya psikosis dan ya, kalau psikosis ni sebenarnya uh, dia adalah satu terma ya yang menunjukkan keadaan fikiran uh, yang keliru antara benda yang nyata dan tidak nyata ya ada dua description kepada psikosis ini yang pertama kita mungkin banyak kali dengar lah ya. hallucination dan juga delusion ya so halusinasi ni selalunya merujuk kepada keadaan di mana uh, ada pengalaman sensori kepada benda yang tidak nyata. Lah, ya contohnya dia dia dengar suara ini nampak ada orang eh uh, padahal, padahal tak ada dah orang-orang tu kalau kita tanya orang sebelah kita tak nampak pun tapi kita nampak ada orang ya uh, kita bau benda busuk sedangkan uh, tak ada pun bau itu jadi dia ada kait dengan apa uh, ni sensory sense, senses lah ya kemudian delusion so apa beza delusi dengan halusinasi ni delusi ini merujuk kepada apa ni um, kalau bahasa contoh mudahnya um, rasa diekori, ekori, rasa tu rasa macam ada orang buat konspirasi nak bunuh dia, rasa macam ada konspirasi uh, dan sebagainya lah. ataupun rasa macam weh esok nak kiamat uh, itu. Itu adalah antara contoh yang mudah untuk menerangkan apakah itu dilusi Ya kadang-kadang tak lari daripada keadaan ini ya. Um, kemungkinan pengalaman awal kanak-kanak yang sangat-sangat teruk menyebabkan mereka akan mengalami keadaan ini yang mungkin pada peringkat remaja tidak terlalu ketara tetapi di, apabila dia semakin meningkat dewasa Ciri-ciri ini mungkin akan bertambah teruk dan akan mengakibatkan dia kepada uh, penyakit mental yang lebih teruklah seperti skizofrenia uh, dan sebagainya speech uh, personality. Ini ini sebenarnya yang sebenarnya bukan terus terjadi, tapi dia develop daripada kecil dan stages stages yang yang sebab itu kita kena cagah sebelum dia sampai ke tahap itu. Okay, uh, psychosis. Dan okey uh, satu lagi condition uh, apa yang dia turut diklasifikasikan sebagai masalah kesihatan mental adalah pelajar ataupun remaja dan kanak-kanak uh, disebabkan terlalu berat ujian yang dialami tak dapat nak cope jadi mereka terpaksa create satu distraction ya yeah, uh, dengan cara mereka mengelak atau pemencocok anggota badan dengan benda tajam ya boleh jadi paku boleh jadi nail clipper boleh jadi macam hanger besi yang dibuka dan dicucuk dan guna besi yang daripada hanger tersebut ya kemudian mungkin aktiviti uh, ataupun uh, tindakan seperti menghantuk kepala kepada dinding ya uh, kerana apa ya bila mereka mengalami stres ataupun kemurungan ataupun uh, kesan kepada apa ni cara kognitif mereka mereka cara mereka untuk silent the noise in their brain ya, adalah supaya mereka membuat satu aktiviti yang boleh stopkan perasaan itu ya. sebab itu mereka buat uh, kalau kita pada kalau kita pada keadaan normal tak sanggup kita nak nak calakan kan apa ni nak pegang pisau potong bawang pun berhati-hati apatah lagi untuk kita mencocok diri sendiri itu kalau kau dah normal ya tapi kalau mereka yang ada masalah Uh, tekanan yang sangat melampau, menyebabkan mereka ada masalah kemurungan dan anxiety, inilah antara kaedah yang mereka gunakan untuk uh, silence the noise that they have in their brain. Ya. Kemudian sampai yang sekiranya mereka langsung tak dapat menahan diri sendiri, uh, itulah dia bila mereka plot, ya, uh, attempt perancangan dan juga seterusnya kepada tindakan mengambil nyawa diri sendirilah dalam keadaan banyak cara sama ada mengambil uh, pil pil berlebihan, ni uh, sama ada dengan Uh, menggantungkan diri dan sebagainya. Tak perlulah saya sebutkan ya. Uh, sebab saya percaya kadang-kadang kita nak bincang ni pun kena hati-hati juga. Di sekitar kita yang mendengar pun mungkin ada masalah-masalah ni saya tak pun trigger. Uh, tapi saya, saya percaya semua mak maklum dan faham. Uh, ini adalah apa orang kata apabila mereka tak dapat nak dapatkan bantuan ya sebab kadang-kadang uh, ini adalah signal kepada uh, penuh mereka di luar sana bahawa mereka perlukan bantuan it's a cry for help tapi jika sampai satu tahap mereka rasa mereka tidak langsung didengari, maka mereka rasa lebih baik mereka tidak tidak meneruskan hidup. Ini inilah antara risiko-risiko uh, yang akan berlaku uh, sekiranya tidak dicegah. Ya. Dan uh, perilaku pengambilan risiko ini merujuk kepada uh, tindakan penyalahgunaan bahan yang sepertinya mengambil dadah ataupun mengambil alkohol ataupun mengambil uh, ubat yang biasanya sepatutnya kalau ikut kadar dos Tok yang merawat sesuatu tapi disalahgunakan dan diambil dengan dos yang berlebihan ataupun uh, uh, aktiviti yang biasa kita dengar mungkin aktiviti hidugam dan sebagainya. Uh, jadi apabila mereka terlibat dengan aktiviti begini akan menyebabkan akan berlaku kesan kepada otak mereka dan seterusnya akan adalah isu-isu mental health problems dan sebagainya. Kemudian tindakan berisiko eh, seperti seks tidak selamat, dan apa ni dan lain-lain ya -lain, menyebabkan apabila mereka mengandung ini kalau pada kanak-kanak remaja perempuan lah mengandung dan sebagainya akan timbul pula isu-isu lain dan sebagainya apa ni terperangkap dalam perkahwinan yang tidak diredai dan yang tidak disukai dan berlaku lah kejadian kecederaan apa abuse dan sebagainya jadi dia akan jadi macam barangkang-kangai masalah itu Uh, sebab itu dia telah diklasifikasikan sebagai satu masalah kesihatan mental kerana dia akan membawa mengundang kepada masalah-masalah seterusnya yang akan memberi kesan kepada masyarakat secara amnya um, ya. jadi ini adalah antara jenis-jenis penyakit mental yang ada yang banyak dialami oleh kanak-kanak dan juga remaja jadi kalau kita tanya bagaimana sebenarnya rasa seseorang yang mengalami masalah sebegini ya jadi saya kira ini adalah antara um, uh, image ya yang boleh membantu kita memahamilah ya. Kadang-kadang kita tak faham kan kalau ada orang mungkin di tempat kerja kita mereka yang mengalami masalah depression dan sebagainya kita call tak angkat kita tanya tak jawab hmm, dia kata macam ya contoh-contoh semekian ya. Ini adalah antara apa ni illustration yang describe keadaan mereka ya. Uh, mereka merasakan mereka tidak didengari, ya. mereka merasakan sangat-sangat letih, kan. mereka rasa macam dia seorang je yang tak tak macam orang lain, kan uh, dan sebagainya. Ya. Uh, living in a constant fog, kan? Kemudian um, looking on the surface macam tenang, kan? Tapi sebenarnya kaki kat bawah tu pedal ya. terkapak-kapak ya untuk untuk di maintain nampak macam tenang tapi uh, sebenarnya tidak tidak. Uh, tidak sejahtera ya, seperti mana Dr. Nur Fatihah Dahsyat tadi kat dalam pelajar dia. Sebenarnya uh, kalau kita teliti ya, uh, kemungkinan orang yang paling ceria di kalangan kita itu kemungkinan orang itulah yang sebenarnya kemungkinan akan ada masalah kesihatan mental tapi dia disguise uh, the the emotion dengan menunjukkan muka yang ceria, bubbly dan sebagainya. Jadi kita kena sentiasa uh, apa kata uh, peka ya? Uh, dengan uh, orang di sekitar kita kerana mungkin dengan keprihatinan kita kita dapat mencegah masalahnya daripada sebelum parah ya um, so depression feels like a terrible sinking sensation ya ataupun kalau borderline personality disorder feels like a rock was about to be pulled out from under you itu itu keadaan yang dialami oleh mereka yang ada masalah sedemikian kalau orang anxiety pula ya uh, ini ini antara dia, dia ada banyak soalan ya banyak soalan yang dia tak boleh nak kawal Uh, orang suka dia ke orang orang rasa dia okey ke orang rasa dia teruk ke ada je soalan-soalan yang menyebabkan uh, dia ni overthinking menyebabkan dia mula develop anxiety ya yeah? uh, ataupun uh, feel trapped down a well yelling for help but nobody can hear me jadi inilah rasanya uh, mereka yang mengalami jadi sekurang-kurangnya bila kita ada awareness sebab demikian jadi kita kita jelaslah apa tindakan yang boleh kita lakukan Uh, untuk membantu mereka, ya. terutamanya uh, anak-anak, kanak-kanak dan juga remaja ya para pelajar kita di UITM lah. Hmm. Kemudian ini adalah satu lagi ya. Kalau kita lihat ya, ini antara yang sangat-sangat uh, kata uh, throughout my my experience pun mengenalkan pelajar uh, ini adalah sangat-sangat ketara. They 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 cannot relate dengan positif. But the minute negatif, uh, kata. Uh, pemahaman ataupun perception dan sebagainya, dia terus terima dan dan pre acknowledge it. So dan dia terus meletakkan dirinya sebagai total loser, uh, tak boleh capai apa-apa, ya, mengecewakan ibu ayah dan sebagainya. So sangat-sangat kalau kita dengar dan teliti, ya, mendengar dengan apa lah uh, teknik mendengar yang benar uh, yang betul ya, kita rasa macam sangat-sangat kasihan dengan pelajar-pelajar ini ya. Jadi kebanyakan masalah ini yang pengalaman saya Semuanya berpunca daripada pengalaman awal kanak-kanak yang tidak menerima kasih sayang secukupnya ataupun masalah penderaan ataupun masalah uh, gangguan seksual. Itu antara contoh-contohnya lah ya. Tak semestinya sama saja semua peringkat tidak semestinya ya. Okey. Jadi, uh, uh, apa yang kita boleh apakah cara-cara kita nak kenal pasti ya. Dari segi luarannya, kita sebagai ibu bapa ataupun penjaga ataupun pensyarah kaki tangan UITM dan sebagainya, kita boleh bantu untuk kenal pasti gejala dengan melihat kepada keadaan-keadaan apa ni luaran yang yang ditunjukkan oleh seseorang individu. Yang pertama kita akan nampak sangat perubahan ketara kepada personaliti. Ya contohnya kalaulah seorang seorang ini yang kita kenal ataupun anak kita eh, dalam keluarga kita tu ada seorang sangat babi, sangat ceria dialah yang memberi kita joy in, in our life in the family dan sebagainya tiba-tiba ada perubahan jadi tolong beri perhatian ya kemudian uh, mengalami masalah tidur uh, sekiranya telah mula develop ya kalau mungkin pada pensyarat dan doktor Dr. Nur sendiri mungkin ada pengalaman, pengalaman ya pelajar mula masalah suka datang ke kelas ya Uh, kerana masalah tak boleh tidur dan kemudian bila tidur dah dah, dah subuh kemudian tak boleh nak buka mata bila pada time kelas pukul 8 dan sebagainya. Uh, jadi ini boleh jadi dia ada menghadapi masalah kesihatan mental. Meninggalkan aktiviti yang disukai. Ini juga antara benda yang kita boleh nampak ya eh, sekiranya suatu masa eh uh, kita anak-anak kita ataupun remaja atau pelajar kita dia suka berinteraksi, suka involve dengan program dan sebagainya. Tapi a uh, of lately tidak ada. Uh, tak nampak dia dia dah mula apa ni menjauhkan diri daripada orang lain dan sebagainya. Itu mungkin boleh jadi satu gejala ya. Tampak lesu, tak bermaya, letih saja ya. Uh, tanya tidur cukup, cukup. Uh, tanya makan tak, makan. Uh, tapi tetap nampak lesu, tak bermaya ya. Kemudian perubahan selera makan ya. Dia kata perubahan selera makan tak semestinya makan, dah makan apa tak lalu makan. Boleh jadi makan berlebihan juga antara satu tanda uh, dia sedang stres ataupun menghadapi masalah. Ya. Jadi uh, apa ni kita perhatinlah ya. Uh, kalau kita boleh teliti pada anak-anak di rumah pun ya. Uh, kalau ada perubahan selera makan, kalau dulu dia suka sangat makan apa contohlah sangat suka makanan laut yang kita masak contohnya apa ya asam pedas lah contohnya tapi bila kita masak eh, sekarang tak makan tak jamah langsung nasi pun makan sebutir saja pergi minum air dan dan beredar daripada meja makan tolong beri pri, apa perhatian tanya dia apa yang berlaku uh, mencederakan diri uh, ini mudah kalaulah kita perasan uh, Uh, kalau sebelum ni tak tak pernah nampak seseorang tu pakai baju lengan panjang ke ataupun pakai apa baju turtleneck ya tapi tiba-tiba dia mula pakai baju lengan panjang ataupun turtleneck ataupun pakai hoodie sweater dan sebagainya cuba teliti uh, bukan kita macam nak kon apa ni eh uh, suspek ke apa-apa tapi berjaga-jaga ya kemungkinan itu antara tanda-tanda dia menyorokkan um, sebarang tanda-tanda dia melukakan diri sendiri ya Kemudian mudah marah dan agresif. Uh, ini juga antara tanda uh, luaran yang kita boleh kenal pasti ya bagi mereka yang uh, baik kanak-kanak, remaja ataupun dewasa apabila mereka mengalami masalah kesihatan mental. Kemudian uh, ini ini yang dalam ni hanya orang yang mengalami sajalah. Uh, Tapi bila kita tanya mungkin dia akan ceritakan inilah antara keadaan-keadaan yang berlaku di dalam seseorang yang mengalami masalah kesihatan mental atau penyakit mental. Yang pertama, mengalami resah yang teruk, anxiety yang berpanjangan Risau berlebihan eh? uh, Yang kata langkah dan keadaan, yang, yang, yang kata apa Benda simple pun risau, ya? contoh seperti contoh um, Apa ni, uh, apa ni uh, contoh buat kerja eh? uh, Kalau bos minta lima, lima helai apa ni, uh, apa ni apa ni kita cadang, cadangan dan sebagainya tetapi dia risau cukup ke tak cukup kalau bos marah macam mana contoh-contoh ya ataupun benci diri dia benci diri sendiri uh, rasa macam kenapalah teruk sangat uh, kenapa lah aku dilahirkan dan sebagainya kemudian merasa hopeless dan helpless ya rasa tidak ada harapan rasa tidak tidak boleh dia bantu orang lain tak boleh bantu dia, dia sendiri pun tak dibantu bantu ini juga antara common common uh, apa ni gejala simptom Kemudian uh, ini adalah kalau dah sampai ke tahap 2 yang di bawah ni dah Maksudnya dah terlalu ekstrim lah Rasa lebih baik mati daripada hidup ya. Kemudian fikir ataupun membuat perancangan, cubaan untuk Membunuh diri, uh, jadi uh, harap-harapnya kita tidaklah bertemu kepada uh, Mana-mana kanak-kanak, remaja, pelajar uh, Baik di luar sana ataupun mungkin dalam keluarga tersendiri ya, uh, Masuk dalam golongan ini Harapnya kita dapat memberi bantuan in time ya supaya kita dapat cegah dan rawat sebelum parah. Okay. Kemudian okay, uh, punca penyakit mental. Baik, ada banyak. ya, Tetapi saya senaraikan sebahagian saja. Uh, ini adalah antara yang saya nampak dan saya jumpa. Uh, di kalangan bekas-bekas uh, dan juga klien-klien yang sedia adalah daripada kalangan pelajar UITM. Uh, bukan nak label, jadi whatever sample dalam UITM tu ada di luar sana Tapi ini adalah antara uh, kita, Bila kita buat sesi, bila kita identify Benda yang almost the same yeah? Pertama, pengalaman awal kanak-kanak yang teruk Bila kata pengalaman awal kanak-kanak yang teruk ini Dia boleh jadi bermacam-macam lah Boleh jadi sebabkan oleh bad parenting yeah? Cara ayah ataupun ibu ataupun penjaga uh, Mengendalikan uh, Cara dia marah, cara dia mendidik, cara dia mendisciplinkan yang terlalu ekstrem menyebabkan anak itu ada masalah penyakit mental. Kemudian mungkin juga ada masalah disebabkan uh, sexual abuse, ya, masalah incest, uh, dihalwat, uh, dicabul, dirogol, uh, sama ada oleh, oleh ahli keluarga sendiri ataupun ahli keluarga terdekat ataupun orang yang bersahabat baik dengan sama ada ibu bapa kita atau abang-abang kita, uh, pelajar-pelajar, kanak-kanak ini. Ya, kemudian uh, apa lagi ya? Um, Uh, penderaan mempunyai uh, ibu, ibu atau ayah yang sangat um, kata uh, uh, agresif bengis dan sebagainya uh, so dia jadi vicious cycle. Dulu ayahnya mungkin membesarkan keadaan itu bila dia besar jadi ayah dia menurunkan apa-apa um, ni um, tingkah laku yang sama yang dia alami dulu kepada anaknya dan menyebabkan vicious cycle lah dia berulang-ulang berulang-ulang. Jadi um, jadi apa, ini ini adalah sangat menyedihkan sekiranya kita semua ya sebagai ibu bapa atau pembakal ibu bapa dapat uh, meningkatkan kesedaran diri dan pemahaman diri dapat menambahkan kemahiran ke ibu bapa yang lebih baik jadi insyaallah semoga mudah-mudahan ini dapat semua dapat dikawal ya jadi uh, memanglah uh, kalau boleh kita nak kata anak-anak ini dilahirkan dalam keadaan yang bukan diminta pun ya tapi dulu uh, dari segi beza dulu dengan sekarang Uh, disebabkan peredaran zaman, uh, faktor faktor apa gaya hidup dan sebagainya, dia menjadi semakin uh, parah. Uh, Anak-anak ini tidak mampu untuk mengendalikan sebagaimana kalau kes ini berlaku pada zaman-zaman dulu. Uh, jadi uh, apa ni? Ialah sangat-sangat uh, apa ni membebaskan kita semacam sedihnya tak dapat berbuat sesuatu ya. Kemudian pengalaman berkaitan penyakit kronik, perang, kemalangan dan kematian. Ini juga boleh jadi punca ya kepada kenapa seorang kanak-kanak remaja kemudian bila membesar sebagai dewasa dia ada alam masalah kesihatan mental. Yang pertama penyakit kronik. Kalaulah sedari kecil dia telah ada mengalami masalah apa ni kanser ya masalah menyebabkan dia terlalu dia perlu berulang alik ke hospital tidak melalui persekolahan seperti mana rakan-rakan sebayanya dia mungkin akan develop lah isu-isu ini ya ataupun kalau dia ada isu em um, kesihatan yang yang apa ni uh, contoh ya sakit kulit yang sangat-sangat gatal ya menyebabkan dia menjadi apa disebabkan dia tak dapat nak kawal dia tak tahu nak express uh, dia punya frustration gatal dan sebagainya dia melepaskan emosi dalam keadaan agresif dan marah-marah uh, jadi dia akan dibalik juga daripada satu keadaan penyakit mental. Kemudian perang, eh, ya. saya rasa uh, kalau perang ni kalau kita nak ambil contoh paling dekat, bukanlah paling dekat, paling dekat dengan keadaan sekarang ini seperti apa yang telah kita uh, nampaklah nampak lah kebelakangan uh, 2-3 minggu ini ya, apa yang berlaku di Palestin yang telah ada pun dikongsikan ya, dapatan ya, 50% daripada kanak-kanak yang survive daripada apa yang berlaku di Palestin menunjukkan mereka tak mahu hidup. Mereka kata 50% uh say that they wish they never leave. So itu kesan daripada perang, Kemal kemalangan, uh kemungkinan ada pengalaman contohnya anak-anak uh, ini uh, apa ni ibu ayahnya meninggal ataupun penjaga yang disayangi ataupun mungkin neneknya meninggal uh, menyebabkan dia juga boleh develop penyakit mental uh, dan juga kematian ya yeah? jadi ini antara yang faktor punca kedua Kemudian uh, punca ketiga, eh, kita pun nampak di data dalam data KKM tadi, uh, interaksi sosial akan sebaya adalah antara uh, isu yang yang sangat kerap di, di, dilaporkan lah sebagai punca penyakit mental, khususnya kepada kanak-kanak. Jadi ya, eh, yang pertama kita ni sebagai bapa ataupun bakal bapa pastikan ya kita mendidik anak-anak kita sebab kita tak nak kawan anak orang lain ya. Pastikan kita menyedia anak-anak kita yang pertama. Jangan dia sebut benda-benda yang tak elok pada rakan-rakan dia. Uh, ni kita uh, sebab anak-anak ni dia copycat apa yang kita buat. Jadi pastikan kita tak mencarut, pastikan kita tak buli orang, ya. Pastikan kita ni tidak mengatur orang ya, supaya dan kita pesan pada anak jangan buat ya, supaya mereka tidak ada tak buat benda yang sama dengan rakan-rakan. Sebab kebanyakan isu-isu uh, kesihatan mental yang berlaku, kalau kita tak tanya kan kenapa jadi begini gini, uh, dia akan keluarlah cerita dulu masa darjah satu, Ataupun dulu masa darjah 2, uh, orang kata saya annoying contoh, ataupun orang kata saya ni begini-begini. Kawan saya kata saya ni um, menyusahkan. Jadi dia, dia bawa kepercayaan tu sampai besar. Uh, umur 14 tahun baru timbul isu masalah kesihatan mental. Tapi rupanya benda dah garap, dia dah develop, dia percaya kepada apa ni dengan kepada kawan-kawan tu. Dia dapat tu dengan masalah yang sangat besar ya. Yang keduanya, uh, tolong didik anak-anak kita supaya dia le lebih lebih apa? Uh, Uh, positif dengan diri sendiri jangan mudah percaya dengan apa yang rakan-rakan ni -rakan sebutkan maknanya kita nak kena terapkan apa, apa ni pendidikan yang yang baik supaya anak-anak ini ada emosi yang baik boleh mem -apa, membezakan mana yang betul dan mana yang tak betul dia tahu worth diri sendiri jadi sangat itu sangat penting eh? parenting kita tunjukkan kasih sayang kita kita luangkan masa kita kita sama-sama bermain dengan anak-anak supaya dia develop inner self tu tenang kuat yang supaya dia tak boleh dia tidak mudah rapuh bila berhadapan dengan all this attack coming from their peers. Kemudian sejarah kesihatan keluarga juga turut memberi kesan, kesan, kepada pesakit mental, lah, penyakit mental. Ya, ke kemungkinan um, dia ada banyak kaitan dengan genetik lah. Kalau dalam keluarganya memang ada history skizofrenia, daripada mungkin sebelah atuknya daripada sebelah maknya dan sebagainya kemungkinan ada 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 kesan jugaklah kepada possibility dia untuk turut sama menghadapi isu-isu yang hampir sama kemudian um, faktor biologi ya genetik kimia dalam otak uh, ini juga antara punca ya kenapa terjadi penyakit mental uh, seperti mana yang saya pernah kenalikan satu kes ya Uh, doktor telah mengesahkan ya uh, dia apa uh, ni uh, rembesan apa uh, ni hormon norepinephrine tak salah saya uh, berlebihan di dalam di bahagian otak di belakang menyebabkan dia bertindak laku uh, agresif ada uh, perancangan nak bom buat bom belajar buat bom daripada YouTube dan nak letupkan <coughs> satu tempat lah saya tak ceritakan lah Uh, jadi itu juga turut memberi kesan. Jadi uh, bila berlaku demikian sebab itu penting bila kita kena pasal isu dapat rawatan jangan pergi hantar dapat apa pergi pergi kepada rawatan yang kata uh, jampi dan sebagainya. Pergi jumpa doktor untuk kenal pasti ada tak kaitnya dengan penyakit fizikal ataupun isu-isu beginilah kimia dalam otak yang yang berlebihan dan sebagainya. Kemudian uh, yang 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 terakhir ini mesti tak semestinya. yang ini saja ada lagi banyak tapi saya sentuh yang inilah yang yang saya rasa sangat-sangat uh, kerap uh, timbul ya bila kita mengendalikan sesi dan sebagainya pengambilan alkohol atau dadah secara rekreasi. Uh, jadi um, apa ni ini antara isu-isu yang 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 kita nak kenal pasti dan dan didik anak-anak kita supaya tidak cenderung satu tidak terpengaruh kepada aktiviti begini kerana tentu-tentu sekalinya dia akan memberi kesan kepada yang pertama prestasi fizikalnya yang kedua prestasi akademik dan seterusnya performansi dalam kehidupan seharianlah ya dan menyebabkan kemudian dibangkitkan isu-isu lainlah self esteem ataupun uh, aggressive behavior dan sebagainya ya jadi ini antara-antara punca-punca penyakit mental ya tapi saya sukalah dalam banyak-banyak faktor ini pengalaman awal kanak-kanaklah yang sangat-sangat signifikan dan kebanyakan case ya bipolar ke depression ke dan sebagainya, kalau kita selidik dan tanya dia mesti ada isu sama dia tadilah, sexual abuse ya paling tinggi isu-isu uh, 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 bad parenting menyebabkan anak itu develop ketakutan yang sangat sangat kerana teringat ingat didikan contoh sama ada ayahnya sangat karang dan sebagainya dan juga uh, ni, penderaan uh, dia akan jadi vicious cycle ya. Jadi itu antara puncanya lah ya. Baik, uh, secara ringkasnya saya nak go through saja faktor lain yang turut menyumbang ialah gaya hidup. Ya, gaya hidup kita zaman sekarang menyebabkan uh, rapid uh, increasing lah rate rises in, in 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 mental health issues di kalangan kanak-kanak dan juga remaja. Ibu bapa yang suka bekerja menyebabkan anak-anak ditinggalkan ataupun tidak diberi tumpuan masa Uh, tidak bermain bersama dan misalnya kita ingat macam cukup saja bagi apa cukup makan, cukup duit, cukup pakai ya, tak ya, menyebabkan anak ini tersisih dan sebagainya. Kemudian banyak lagi lah kupasan-kupasan ni kalau kita bercakap tentang gaya hidup ya. Jadi ini antara faktor yang turut menyumbang kepada masalah uh, kesihatan mental. Kemudian masa gadget berlebihan. Uh, apa ni over kata abuse screen exposure juga boleh menyebabkan uh, apa ni uh, tendency untuk terlibat ataupun terjerumus kepada masalah penyakit mental. Apabila ada gadget berlebihan dan dia ada anak-anak ini ya, cerita remaja, akses kepada games, akses kepada social media account, eh, social media dan, dan sebagainya, menyebabkan akan timbullah isu-isu yang berkaitan. Contoh ya, telah ada kaji yang mendapati mereka yang banyak spendkan masa, mengespankan masa, meluangkan men masa dengan uh, social media. 50% mengalami masalah kesihatan mental sebab apa dia akan ada apa aktiviti-aktiviti tadi tu uh, apa ni shaming body shaming uh, apa ni sil, apa ni uh, cancel culture kan benda-benda kita dengar banyak di luar sana tu kan isu-isu cabar uh, isu -isu caba, uh end your life kan? kita mungkin satu masa lupa pernah dengar kan? oh, apa aktiviti apa tu well well blue whale, yeah. blue uh, kalau saya mungkin tersilap minta maaf lah ya kemudian um, banyak lagi banyak lagi uh, dan juga ya tolong tolong tengoklah bila anak bermain gadget dan selalu cemak history dan sebagainya Sebab kita, you never know what you'll find ya yeah, jadi kita pun berhati-hatilah ya yeah. kemudian instant gratification baik right. saya percaya disebabkan oleh kerana saya percaya kebanyakan kita ni bekerja dan terpaksa kadang-kadang uh, uh, mengutamakan kerja disebabkan keperluan bekerja tersebut ya yeah. menyebabkan uh, kita memberi kita compensate dengan memberi gadget dia minta apa kita bagi anak nak makan McD kita bagi sebab kita nak compensate kan masa kita tak dengan dia kan ataupun dia boleh so dia akan duduk diam dan tak rajuk kita buat kerja terutama sekarang ni kita bekerja di rumah ya so bila ada constant instant gratification dia minta dia dapat dia minta dia dapat jadi akan sampai satu tahap di mana bila dia masuk sekolah masuk sekolah menengah dia tak dapat apa yang dapat contohnya dia belajar buat exam tapi tak dapat A menyebabkan dia akan mula develop uh, low self-esteem dan sebagainya. Jadi dalam kataan kat apa kata mudahnya instant gratification akan lead kepada isu-isu juga kesihatan mental kerana mereka gagal mendapat perkara yang mereka hajati dalam keadaan yang instant. So they don't learn to be patient, dia tak jadi apa sabar, dia tak belajar erti susah payah ya untuk mendapatkan sesuatu kerana kekurangan pengalaman kemahiran itu menyebabkan mereka akan alami isu-isu uh, kesihatan mental. Okey dan okey yang yang terbarulah ya pandemik COVID-19 ini ya um, isu sekitar pandemik COVID-19 terhadap kesihatan mental jadi saya percayalah uh, kita kita semua sedang alami je ya baik kita sebagai bapa baik kita ni sebagai pekerja atau baik kita ni sebagai seorang pelajar ataupun pelajar sekolah lah uh, antara isu-isu yang timbul ya yang turut memberi impak kepada uh, kesihatan mental kita menyebabkan kita sedikit semanya menjadi stres kemudian mungkin ada develop sedikit depression sedikit anxiety dan sebagainya ya salah satu yang banyak disebut adalah Dr. Nur Fatihah pun ada sebut ya eh, cabin fever ya dia bukan dia bukanlah satu uh, diagnosis tapi lebih kepada satu Uh, description kepada himpunan beberapa simptom yang mungkin simptom itu menunjukkan you ada depression banyak ataupun anxiety tapi disebabkan uh, apa ni uh, kita dalam keadaan isolasi teruk jadi kita kita didigunakan term cabin fever tersebut ya kemudian perkembangan psikologi emosi dan sosial kanak-kanak ini terhalang eh, kerana fitrah kanak-kanak ini sebenarnya bermain ya berinteraksi ya uh, ni pergi involve main basikal kat luar, perni uh, berpanas dan sebagainya. Tetapi apabila diarah untuk duduk di rumah, ya. kalau kita rumah ada laman mungkin tak ada masalah. Tetapi mereka yang mungkin tinggal di rumah flat, ya, ruang yang terhad, jadi dia memberi kesan kepada emosi dan sosial kanak-kanak uh, dan juga remaja. Ya. Dan kemudian uh, disebabkan isu-isu uh, confine di dalam rumah tak boleh keluar dan sebagainya yang dulu mungkin bagi sesetengah kanak-kanak atau orang ada adalah ruang untuk mereka lari daripada masalah yang ada dalam rumah menjemakan mereka sekarang bertambah-tambah uh, meningkat masalah mereka tu ya peningkatan kes penderaan bergaduh dengan adik beradik dan sebagainya argument ya, dan sebagainya mereka rasa sangat-sangat tertekan ini juga antara isu ataupun sebabkan tidak ada ruang yang cukup mereka ter... Yelah, yang yang sekolah rendah nak ada kelas yang yang belajar universiti college nak ada kelas jadi berebut gadget, isu-isu begitu juga boleh kesan kepada uh, semua orang, semua pihak. Kemudian PDPR, ya, PDPR disebabkan sekolah ditutup dan sebagainya. Uh, ibu bapa terpaksa ialah um, for out, beli gadget dan bagi pula pada anak-anak untuk kendalikan. Ya. Pada masa yang sama ibu bapa juga perlu bekerja, ada yang boleh bekerja di rumah, ada yang tetap perlu ke pejabat tetapi disebabkan ialah tak dapat nak kawal sepenuhnya jadi akan ada tendensi timbul isu-isu gadget abuse ya yeah, uh, apa ni uh, over over screen exposure ya yeah, dan dan interaksi terhad uh, kerana kanak-kanak uh, tidak lagi berinteraksi secara lisan tetapi menggunakan gadget dan sebagainya. Kemudian eh uh, interaksi terhad ini merujuk kepada interaksi dia dengan kawan-kawan lah rakan -kan sebaya. Peningkatan kes kesazan disebabkan cerita yang saya dah sebutkan tadi inilah antara dia punya apa and uh, uh, end result daripada apa yang saya dah sebutkan tadi. Kemudian uh, ada satu lagi isu yang kalau kita notice mungkin ada sesetengah kita ataupun ibu bapa di luar sana yang mengalaminya bila anak-anak mula selesa di dalam rumah dan mereka mula perlu ke sekolah semula mereka akan alami isu-isu separation anxiety yang, yang dulu ni separation anxiety ni kita banyak merujuk kepada kes-kes, banyak contoh macam keadaan bayi yang bila tak nampak muka mak dia menangis bila hantar kertas kam menangis, sekarang ni Kemungkinan separation anxiety juga berlaku pada kanak-kanak dan juga remaja apabila mereka mula ke sekolah dan sebagainya lah. Uh, dia dah, dia, dia dah, develop this separation anxiety. Jadi ini antara isu-isu yang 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 kita lihat dan telah mula nampak lah akibat pandemik COVID-19 terhadap kesihatan. Okay, jadi saya nampak ada, saya tak dapat baca chat ya, tapi saya nampak macam ada timbul-timbul. Jadi mungkin saya boleh pulangkan semula pada Dr. Nur Fatihah lah. Sekiranya ada soalan yang saya boleh bantu jawab, saya akan bantu jawab. Jadi sekiranya saya tak dapat bantu jawab, jadi saya minta maaf ya. Dan mungkin kita boleh rujuk kepada pakar kanak-kanak atau pakar psikiatris ya yang berdekatan insya-Allah. Okey, uh, terima kasih Pak Rosinda untuk uh, saya kira ni sesi yang pertamalah ya. Uh, sebab kita masih lagi ada masa lebih kurang dalam uh, setengah jam uh, dan kita masih lagi perlu sentuh berkenaan dengan uh, cara untuk mengatasi masalah uh, kesihatan mental uh, dengan topik kita apa cegah sebelum parah. Okay, jadi uh, dari apa yang saya tengok di ruangan chat, uh, di webpads dan juga di YouTube ni banyak soalan ya Puan Rosinda uh, untuk Puan Rosinda jawab uh, dan saya akan pick jugalah Uh, yang mana saya rasa dah berkait dengan apa yang uh, perbincangan yang kita dah bincang. Okey macam okay ada satu soalan. Anak kawan berusia 11 tahun diagnosed with mental disorder. Mandi pun susah, rambut kusut masa, nak sikat pun susah. Uh, finally, she talked to her friend. Uh, Intention to cut her wrist. Okay, once daily routine fail to perform, adakah dia uh, di-diagnose as a gangguan mental bermula? Okay. Sebelum rutin hari. Okay. That's a very good question ya. Yeah. Macam mana kita nak tentukan dia dah mula develop uh, mental illness atau sebagainya? Jadi Saya dah terangkan tadi. Uh, jadi the minute kita nampak uh, ada gangguan kepada kefungsian hidup, segera dapatkan rawatan ya. Yeah. Uh, diagnosis dan rawatan uh, kerana setiap uh, masalah penyakit mental masih boleh dirawat. Uh, cuma kita pertitikan awal kita hanya boleh cegah sebelum dia menjadi parah dan lah. Uh, semua apa dia akan ambil masa yang panjang juga untuk untuk kembali pulih. Kemungkinan uh, pulih total ataupun mungkin pulih uh, tidak sepenuhnya tapi akan ambil masa. Jadi um, dia tidak berjalan mudah ya bila kita kata macam uh, kita demam makan peneduh surut temperature tak dia tak begitu dengan masalah kesihatan mental. The minute you have dysfunction in life, tidak boleh mengurus diri, tak mandi dan sebagainya, dia ada banyak isu tu uh, sebab itu ada perlu uh, rawatan dengan pakar psikiatri ataupun kanak-kanak dan masih sama kena ada psycho education kepada uh, ahli keluarga dan juga sesi kaunseling kepada um, apa ni uh, orang individu kanak-kanak ataupun remaja yang mengalami um, masalah -mala ini kerana di situlah sesi kaunseling akan membantu apa uh, ni apa uh, ni individu tersebut untuk lihat untuk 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 rationalize untuk dia nampakkan apa cara dia boleh bantu pulih sendiri di samping dia mengambil rawatan yang diberikan oleh uh, doktor. Ya, yeah, secara saya harap itu menjawablah. Okey, dia adalah tanda-tanda awal. Dia, kita dah boleh dia dah jadi macam alami lah. straight away dapatkan bantuan. Okay, kalau berdasarkan daripada jawapan yang Puan Rosida share sebentar tadi, saya saya agak tertarik juga lah. Uh, untuk masalah kesihatan kita dapat uh, apa berubah memperhatikan laku dalam seorang kanak-kanak ataupun remaja Arti-arti tak macam skala ukuran bahawa okey uh, ah, yang ni dah kena pergi buat treatment Yang ni uh, ah, okey lagi, you, you, boleh ubah lagi atau macam mana tu eh? ah, kita nak kena pasti tu kan okay. Baik, apa yang saya kongsikan tadi ya Dr. Fatihah adalah gejala-gejala yang boleh bantu kita sebagai orang dewasa untuk identify okey this is time for me to get help okey so the minute you you, you apa dah nampak Gejala tersebut uh, sebab itu kita anjurkan pergi kepada rawatan pakar yang berdekatan sama ada pakar kanak-kanak ataupun ke terus kepada pakar sakit riy kanak-kanak. Kenapa? All these uh, yang doktor seperti yang sebutkan nak ada skala dan sebagainya hanya diagnosis ini boleh dibuat oleh pakar berkenaan. Jadi ketentuan sama ada sekiranya gejala demikian. Uh, tempoh lama mana dia boleh dirawat, berapa cepat dia boleh sembuh, yang itu perlu kepada diagnosis yang lebih lanjut, kemudian rawatan-rawatan yang perlu dipatuhi dengan penuh disiplin dan juga komitmen sokongan dan dorongan daripada orang sekeliling. Ya, saya harap itu menjawablah soalan Dr. Nur Fatiha. Ya, jadi ya, jangan kita ambil kerja doktor ya. Uh, kita nampak gejala bawa rawatan, jangan kita bawa dan bawa rawatan tu pada orang yang sepatutnya lah ya jangan kita bawa kata oh ni masalah apa ni dia gangguan orang pergi kepada rawatan darus syifa. Dia boleh buat serentak tapi jangan terlalu apa terus abaikan rawatan yang ditawarkan di pihak apa pusat apa, apa kesihatan seperti klinik dan juga hospital kerajaan yang ada di luar sana. Okey, terima kasih Puan Rosinda. Uh, saya pergi kepada satu lagi soalan sebelum kita sambung ke sisi uh, sesi yang seterusnya. Okay, soalan ni, adakah tindakan ibu yang tidak mahu bergaul dengan uh, ibu yang tidak mahu anak bergaul dengan orang lain semasa dari kecil boleh menjadi punca penyakit mental dan sekiranya anak kata yang tidak elok um, boleh so, anak-anak mencarut sebab dia dah biasa main game, dia dah terdedah dengan kata-kata yang tidak elok. Dia masih so, boleh dipukulkan lagi ke tidak? Okey. Baik, uh, terima kasih di atas soalan tersebut. Jadi uh, ini adalah soalan sangat bagus ya. Uh, saya nampak ada, saya dengar tadi ada dua, dua dua soalan yang berbeza betul tak? nanti Dr. Fatih bantu saya ya. Yang pertama uh, ber, ya. Berkenaan dengan larangan bermain dengan orang di luar ya. Ah ya. Okey, okey. Uh, Dr. Fatih sebenarnya uh, dia dah start ada gangguan dah sebenarnya. Saya tak apa, apa dengar suara Dr. Fatihah sebenarnya. tapi insyaallah saya harap kita berteruskan juga ya baik berkaitan dengan larangan bermain tepi begini ya um, saya percaya uh, kita sebagai ibu bapa nak yang terbaik untuk anak-anak betul dan saya percaya juga kemungkinan tindakan ibu tersebut membuat dia sedemikian lelah kerana banyak apa ni kita bukan tak percaya dengan anak kita percaya dengan anak kita tak percaya dengan orang keliling kan kita tak tahu berlaku apa berlaku kan sama ada ialah isu-isu yang yang kita tak, tak mau berlaku apa yang berlaku ketika ni sekiranya keperluan fitrah anak itu boleh dipenuhi dalam rumah okey dan boleh dipenuhi di, di, sekolah jadi saya rasa tidak timbul isu sama ada dia akan memberi kesan kepada kesihatan mental sekiranya dipenuhi tetapi sekiranya uh, dalam rumah dia hanya anak tunggal tak ada rakan sebaya di sekolah juga dia tak pandai nak develop, nak per-establish uh, hubungan dengan rakan-rakan sebaya. jadi dia mungkin akan menyeberi kesan. Jadi uh kalau itulah keadaannya jadi beri ruang untuk anak berinteraksi ya tempat yang paling mudah adalah playground lah dia ada interaksi dengan orang luar cara dia engage dan sebagainya tapi kita monitor sebagai ibu ya monitor tetapi sekiranya dalam keluarga kita ada macam keluarga yang besar interaksi itu boleh berlaku sokongan itu boleh diterima dalam keluarga kita jadi kemungkinan tidaklah akan memberi kesan yang tidak baik kepada anak tersebut ya itu yang pertama. Yang kedua tadi perkataan carut kalau ya bagaimana kita nak nak kawal baik. Um, uh, kalau kita tengok kepada teori pembelajaran ya saya saya recall ya yang saya ingat lah ya. Um, Anak-anak ini dia develop sesuatu berdasarkan uh, istilah punishment, reward uh, ataupun rehearse and practice banyak-banyak dia ada banyak teori yang luasannya berceritakan tentang ini. Sama ada boleh dirawat atau tidak sebenarnya boleh. Boleh dicegah dan tetapi ada kaedah-kaedahnya. Rawatan, bukan, rawatan, tak perlu rawatan pun. Lebih kepada teknik menangani ataupun melatih anak supaya kurang mencarut disebabkan dia terpengaruh dengan luar sebagainya. Jadi ada elemen bila dia buat, katalah kata keluar kataan yang tak sepatutnya. Jadi kita kita apa ni maksudnya kena Uh, tegas dan berdisiplin untuk satu pertama menerangkan bahawa benda tu tak betul tak, tak patut dibuat. Yang kedua kena ada buat sedikit elemen punishment, menunjukkan kepada uh, kalau dia buat dia akan dikurangkan apa-apa uh, juga privilege yang telah ada lah sama ada uh, ruang masa untuk main games ataupun gadget dan sebagainya. Kemudian the minute dia mula develop perkataan-perkataan uh, yang lebih baik menggantikan carut, pastikan kita ada establish reward uh, system juga ya eh? maksudnya reward system tak semestinya beri barang ya uh, kemungkinan kita komplimen ya uh, apa yang berlaku uh, contohnya dengan menggunakan ayat-ayat yang ialah ah ibu suka kamu sebut kataan tersebut uh, jadi, eh, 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 jadi kamu tak gunakan lagi lah perkataan yang contoh-contoh ya. Jadi untuk lebih lanjut, ya saya saya, saya sangat suka sarankan lah. Um, kalau boleh baca buku ni. Kata lain saya pun ada buku ni ya. Psikologi si kecil lah. Ya. Bukan nak promote saya tak dapat komisen pun. Uh, ini antara yang mungkin kita boleh uh, uh, dapatkan tips dan teknik bagaimana kita nak nak apa ni bantu uh, menidak anak-anak dengan lebih baik. InsyaAllah. Okay. Jadi saya harap saya dapat memberi uh, jawapan yang yang jelaslah kepada yang bertanya tadi doktor. Ya Puan parasinah terima kasih di atas jawapan yang diberikan dan saya rasa memang uh, tepat dan tepatlah dengan soalan yang ditanya. Jadi um, kita masih lagi ada masa uh, untuk meneruskan sesi kita seterusnya uh, di mana kita akan bercakap ataupun berpindah um, untuk mengupas berkenaan dengan cegah sebelum parah. Jadi okay. uh, mungkin puan boleh uh, berkongsi cara-cara mengatasi masalah kesihatan mental mungkin dari segi peranan ibu bapa ataupun ahli keluarga dan uh, mungkin puan juga boleh uh, tunjukkan saluran yang sesuai uh, untuk uh, untuk dirujuk sekiranya mengalami masalah um, kesihatan mental. Dan ada juga soalan yang diajukan uh, di dalam UiTM sendiri uh, di mana dengan siapa yang a uh, boleh a uh, macam pihak UITM refer lah jika mengalami masalah kesihatan mental okay. Baik, baik. Uh, InsyaAllah saya akan mula teruskan lah ya. Uh, okay. baik. Uh, <clears throat> so sekarang ni marilah kita ya, kita cerita tadi apa dia definasi, punca, gejala, masalah jenis-jenis sebagainya. Sekarang kita bincang tentang cara-cara kita nak, apa tindakan yang kita boleh buat ya. Jadi um, ini berkait rapat dengan apa yang telah sebut tadi ya, solusi pencegahan awal. Apabila berlaku kaedah-kaedah apa, situasi-situasi yang berlaku semasa pandemik COVID. Ya. Yang pertama jelaskan tentang penjarakan fizikal, jelaskan apa yang berlaku kepada kanak-kanak ke -anak ataupun anak-anak di rumah. Ya. Kemungkinan kalau mereka rasa macam rimas dan sebagainya, ceritakan apa yang berlaku uh, kenapa kita perlu buat, macam ni kenapa kita kena, kena duduk rumah kenapa kena uh, putus kecap pergi sekolah dan sebagainya ya? sebab ini antara benda-benda yang kanak-kanak mungkin dia tak ada akses maklumat dia dengar TV tapi dia tak boleh digest kan tapi kita lah bapa ataupun penjaga bantu untuk terangkan keduanya pastikan kita kekalkan rutin harian ya uh, maksudnya make sure bila anak-anak ni bangun pada masanya ya mandi seperti biasa dan kita kita tetapkan aktiviti-aktiviti yang boleh membantu anak-anak ini ada sesuatu untuk dibuat semasa di rumah ya kemudian uh, ajak kepada anak-anak uh, ataupun remaja dalam rumah kita ataupun mungkin uh, yang berdekatan ya uh, yang kita kenal dan sebagainya uh, bercakap tentang apa yang dirasa ya dan uh, apa ni berhati-hati juga semasa berkongsi berita berkaitan dengan angka-angka uh, statistik, kematian dan sebagainya sebab kadang-kadang kemungkinan kanak-kanak dia -kanak tidak akan boleh faham ataupun mungkin kalau boleh faham pun jadi macam terlebih risau pula. Jadi filter uh, information sedemikian apa yang sesuai dan apa yang tidak sesuai. Kemudian keep in touch dengan keluarga dan rakan. beri ruang pada kanak-kanak anak-anak kita untuk dia mungkinlah uh, kontak kawan sekolah dia kan tapi kita kawal baru masa dia boleh kawal dan bila dia berk ber, apa berkontak tu pun sama ada telefon ataupun mungkin apa ni uh, DM DM IG dan sebagainya tapi kita kan monitor ya sebab we never know sebab bila dia sebab bila ada interaksi dalam internet kadang-kadang bukan rakan sekolah masuk pun ada ya nak, -nak kalau dia mula apa engage dengan All these games macam gacha lah, Roblox kan. Dan kita tak tahu ya kat luar tu siapa yang ada. Sama ada the real kanak-kanak ataupun orang dewasa yang menyamar sebagai kanak-kanak. Dan bila ada interaksi-interaksi tu kita risau lah. Apa juga elemen. Anak Kalau benda yang positif mungkin kita tak risau sangat. Tapi kalau macam ada anasir-anasir, pahaman-pahaman. Ataupun kalau kita kata uh, menyusul kepada sexual grooming, all this negatif, uh, kita risau. Kita risau kalau ada berlaku begitu. Jadi tolong pantau lakukan aktiviti bersama. Uh, spend masa, cari ruang, make the time ya yeah. kepada apa pun apa dengan anak-anak. Uh, mungkin paling the least you can do is to, to eat together kan ya. Yeah. lunch bersama-sama, since kita ada masa kan. lunch bersama-sama, dinner bersama-sama ataupun mungkin solat jemaah sama-sama ya. Yeah. So ada ada orang kata touch di situ dari segi spiritual dan juga uh, emotional dekat situ ya. Yeah. Jadi ini antara yang boleh kita lakukanlah baik um selalunya apa yang berlaku apabila mana-mana uh, ibu bapa ataupun orang dewasa ataupun penjaga uh, bila mereka dapati ataupun ketahui anak mereka sama ada kanak-kanak ataupun sama ada remaja di sekolah menengah ataupun uh, pelajar di universiti ya ini antara benda yang berlaku yang pertama mereka akan alami penafian, mereka tak percaya tak mungkin anak saya ada masalah macam ni. Kat rumah dia okey je, makan cukup, pakai cukup, uh, apa lagi kan. Uh, jadi alami penafian, dia tak percaya anak dia mengalami masalah kesihatan mental. Ya, seperti um, ada banyak kes lah yang saya kendalikan pun. ya Ada satu keadaan kita dah bawa dah anak dia ni ke hospital, dah masuk ke emergency ward dah kerana kita rasa uh, dia perlu kepada rawatan segera ya tapi apabila ibu bapa mengetahui dia telefon tolong keluarkan anak saya daripada wad saya akan bertolak malam ni daripada kampung contoh daripada Perlis saya akan ambil anak saya balik uh, jadi uh, kalau dia ambil tindakan dan bawa rawatan di kampung baguslah tapi apa akan berlaku sekiranya dinafikan bawa balik tapi pergi rawatan jumpa bomoh saja ataupun bomoh rawatan Islam ya eh, rawat-rawat Islamnya eh, sekadar kerana meng, dia claim anak dia hanya ganggu apa alami gangguan, gangguan uh, apa ni ghaib uh, itu ni ibu bapa mengalami penafian tak dinafikan berlaku kemudian uh, ada uh, apa ni ibu bapa juga meletakkan harapan yang tinggi masalahnya uh, berlaku apabila Anak-anak ni, okey, dia tak ada anak, mungkin penafian dia kurang. Ya. Dia kata, okey, dia boleh accept. Ibu bapa, penjaga boleh accept. Anaknya mengalami masalah ni. Tapi dia ada letak harapan yang tinggi pula. Di mana, okey, pergi rawatan, dia expect minggu depan terbaik. Ataupun by the time ambil ubat ni, dua, tiga, habis satu, dos, satu circle ubat, dia terus baik. Ha, itu pun juga antara kes yang kita hadapi lah. Yang kita nak, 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 nak sebut di sini, Uh, proses rawatan mungkin akan mengambil masa yang lebih ya yeah? dan dan mungkin ada kemungkinan kalau kes-kes tertentu dia mungkin tak akan sembuh langsung ya. Yeah? Uh, seperti mana yang mungkin kita pun dah, ada keliling kawan kita mungkin kita kenal ya yeah? ada yang mengalami apa anak-anaknya yang mengalami isu kesihatan mental dah 15 tahun masih belum pulih lagi jadi uh, ibu bapa perlu meletakkan expectation yang bersesuaian ya. Yang penting kita sebagai ibu bapa pastikan anak-anak dapat rawatan, pastikan kita beri sokongan, kita dorongan dan kita uh, bantu sekurang-kurangnya ada setiap hari ada improvement yang berlaku kepada anak-anak uh, kita walaupun banyaknya sekecil-kecilnya. Contohnya dia boleh mandi kepada waktu masa yang sepatutnya dia mandi. Itu juga sudah kita kena terima itu sebagai satu pencapaian yang sangat besar. Ya. Kemudian percaya dengan stigma dan kurang pengetahuan. Jadi uh, tadi saya ada sebut tadi kan di awal tadi, saya berceritakan tentang stigma. Jadi disebabkan stigma yang luas, tambahan pula uh, maklumat tentang isu kesihatan mental ini tidak banyak ataupun mungkin sedikit ignorant mungkin, ya, menyebabkan uh, anak-anak ini dinafikan haknya untuk mendapat rawatan dan disebabkan oleh itu juga kes bertambah menjadi teruk dan dan mungkin sampai ke tahap uh, ada anak-anak atau remaja ini mengambil keputusan untuk membunuh diri ya. dan uh, dan banyak juga lah ya, seperti saya dah sebutkan tadi ada ibu bapa yang tidak mahu bawa-bawa anak kepada rawatan yang sepatutnya tetapi lebih kepada nak rawat sendiri, nak buat air baca yasin sendiri dan sebagainya. Boleh, boleh tak ada masalah tetapi bantu juga anak kita supaya dapat rawatan dan diagnosis yang bertepatan supaya kita boleh kenal pasti dia duduk stage mana dan kita tahu apa yang kita kena buat. Ya. Tanpa maklumat yang demikian, tanpa diagnosis yang tepat, tapi maklumat keberadaan di mana tahap anak itu kita berada, kita mungkin suka nak mencapai membawa anak kita capai ke tahap yang lebih baik, ya. Kali tidak ada maklumat tersebut. Jadi pastikan kita tidak terjerumuslah ataupun tergolong dalam apa yang apa empat empat apa ni situasi yang saya sebutkan tadi, ya. Yeah. Hopefully as a parents ataupun penjaga ataupun orang dewasa kita accept, ya, yeah, and then kita letak expectation yang bersesuaian, yang keadaan yang sesuai kemudian develop in knowledge dalam isu-isu ilmu ke kesihatan mental dan bawa ke bawa berjumpa dengan doktor ataupun pakar yang boleh membantu merawat dan mencegah daripada parah ya apa yang berlaku pada anak-anak kita. Right, ini yang saya suka nak highlight juga ya. Please remember Okay, your child is a person, not diagnosis. Yeah, maksudnya, yeah, anak anda, yeah, anak kita yang ada masalah kesihatan mental ini masih orang yang sama, masih anak kita, masih orang yang dulu ni comel, dan ceria, yang bubbly, masih orang yang sama. Cuma yang dia ada alami masalah uh, keadaan yang mana menyebabkan dia tak boleh berfungsi seperti dahulu. Yeah. Jadi jangan um, yeah, gunakan diagnosis itu sebagai label. Yeah. Okey uh, anak contohnya kalau lah anak kita alami masalah flu kan ataupun selsema kan biasanya kalau kita describe kepada kawan-kawan kita bagaimana ataupun kepada doktor macam mana oh doktor anak saya ni alami selsema uh, apakah ubat yang sesuai untuk selsema contoh ya berbeza dengan kalau uh, sak, apa ni, penyakit mental ni oh anak saya ni gila doktor Contoh, contoh, ya. Dia terus dia terlepas anak ni gila. Jadi dia caktis terus. Sedangkan anak ini mengalami kondisi di mana dia tidak boleh berfungsi. Disebabkan uh, apa gangguan kepada cara dia berapa proses memikir, proses dia bertingkat uh, bertingkah laku dan proses uh, emosi itu sendiri, ya. Jadi please remember as a parents, okay, jangan malu. Uh, saya tahu ini sukar. Uh, dia jadi macam, you dia akan jadi macam apa? Uh, satu tamparan dan mungkin ada satu reflection ya sama ada kita terima dalam keadaan baik ataupun tidak uh, menyebabkan kita mula tengok balik ya cara kita adakah kita parenting kita tidak betul ataupun tidak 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 apa tidak mantap ya adakah cara kita membesarkan anak tidak baik adakah aku ni isu-isu dia selalunya kenapa berlaku ialah kerana dia merasakan dirinya gagal ibu bapa masukkan dia gagal bukan ibu bapa yang baik menyebabkan anak dia begini jadi sebab itu isu timbul isu penafian dan sebagainya tapi kalau sama-sama ya terima keadaan sama-sama bantu sama-sama mendorong diri sendiri dan anak-anak saya percaya kita boleh sama-sama terima keadaan sebab sakit mental sama dengan mana-mana sakit fizikal sakit jantung kan kita tak rasa malu kalau anak kita kanser contoh betul tak tapi kita malu kalau anak kita ada masalah kemurungan. Itu itu yang berlaku di luar sana. Jadi tolong ingat, kemurungan sama je macam bukan sama equally apa tapi uh, is a, a mental illness sama dengan mana-mana physical illness. It's just a matter of diagnosis sahaja. Jadi bagaimana kita boleh bantu eh samalah saya dah ulang banyak kali juga sebenarnya benda hampir sama sebagai bapa, sebagai penjaga ataupun pada semua yang bakal ibu bapa kita boleh sentiasa meningkatkan kefahaman tentang ilmu kebapaan. Kebapa ya. Kemudian kita juga boleh tingkatkan ilmu tentang kesi ilmu kesihatan mental. Ya. Ibu, ibu, ibu bapa ini sangat penting ya, sebab uh, ia adalah satu investment yang sangat besar. Ya. Uh, sangat penting dan sangat besar dan wajib dibuat. Ya. Uh, ambillah kesempatan. Uh, saya, saya kira sangat banyak perkongsian yang ada available ya. Uh, di dalam Instagram, uh, dalam Twitter, uh, banyak pakar telah mula menggunakan platform media sosial ini untuk memberi kesedaran ilmu dan sebagainya. Belajar daripada ini. Invest sedikit duit untuk kita hadir kursus dan sebagainya. Ya. Kemudian sediakan tempat selamat dan galakkan komunikasi. Ini sangat penting. Ya. Uh, sekiranya lah ya, kita orang dewasa yang mengetahui ada kanak-kanak yang duduk dalam keluarga yang abusive dan sebagainya jadi bantu juga untuk kita sediakan satu tempat yang selamat untuk kanak-kanak ini. Dan kita sebagai bapa sendiri pastikan rumah kita tu bila anak-anak kembali ke rumah dia rasa itulah tempat yang selamat untuk dia uh, be, being, being uh, themselves dan dia rasa selamat untuk dia express uh, kerisauan dia komunikasi dan maknanya buka pastikan amalkan komunikasi terbuka. Kemudian... Um, apa ni uh, tolong ya ibu apa caknalah ya keadaan anak-anak apa yang dia buat uh, apa yang dia rasa apa yang dia uh, apa ni dia fikir uh, tanya dia tanya hari ni buat apa fikir apa ya uh, nampak menung je ceritalah dengan Umi Abah contoh ataupun dan sokonglah anak-anak kita ya, uh, apa juga tindakan mereka buat walaupun kita mungkin tak suka kita discuss ya kenapa anak anak nak pilih ataupun nak buat sesuatu ni rationalize dan cuba lihat apa cara yang kita boleh bantu untuk menyokong anak-anak ya. Uh, pantau dalam memberi kepercayaan ya. Terutamanya bila kita berikan pelajar anak-anak kita ni akses kepada komputer, uh, handphone, smart gadget dan sebagainya. Ya. Tolong pantau ya. Mungkin perlu letak apps yang sesuai lah untuk mengelakkan mau terbuka pada apa ni laman-laman yang ialah akan mengakibatkan men akibatkan masalah yang lebih teruk ya. Anak-anak sayang negatif dan sebagainya lah ya. Kemudian ya ini yang saya suka nak, nak sebut ya. Pelaburan penting dan wajib sebab semua ibu bapa dan semua bakal ibu bapa. Yang pertama fahami sudut pandang anak ya. Bila kata fahami ni jadilah pendengar yang baik. Bila kita dengar, jangan cepat jangan cepat respon ya. Bila kita dengar, cuba kita dengar apa emosi dia. Validate the emotion and then talk about it then only you address the issue, alright? Deposit masa dan emosi dengan anak ya, bukan sekadar cukup makan, duit dan keperluan. Ya, because anak-anak uh, ni lebih memerlukan kepada sokongan emosi dan juga dia tahu you are with them. Ha, uh, kan itu lebih penting pada anak-anak. Walaupun uh, apa ni tak cukup makan, tak cukup pakai tapi ada uh, apa emosi dan masa deposit dengan cukup, mereka akan lebih feel better. Elak berjanji yang tak pasti. Ini juga satu isu yang kadang-kadang kita ni uh, mungkinlah berjanji nak berjalan contoh atau berjanji akan beli sesuatu jika dia capai. Tapi bila sampai masa kita tak buat, jadi menyebabkan anak-anak ni akan develop satu sama ada, ialah sama ada isu tak percaya, ataupun dia, dirasa rasa macam ibu bapa dia main-mainkan dia jadi dia akan develop pada hal-hal lain menyebabkan mungkin bila dia ada masalah kemudian dia tak datang pada kita sebagai so ibu bapa tapi dia pergi pada orang lain yang itu kita nak hati-hati tu kalau dia pergi pada orang lain tu mungkin ustazah, cikgu ataupun kaunselor dia okey tapi apa apa jadi kalau dia pergi pada orang yang yang bukan sepatutnya, ya. strangers yang mungkin uh, mengapa meng, mendampinginya untuk tujuan yang tidak baik, jadi kita kena hati-hati. Pastikan expectation kita pada anak sampai. Uh, ini sangat penting, ya. supaya anak uh, faham sebenarnya kita nak apa, ya. dan pastikan juga lah expectation itu bersesuaian dengan umur dan keadaannya. Janganlah kita letak expectation, okay, umi nak. Awak semua sahaja mesti A tahun ni. Ha. Dengan keadaan PDPR-nya, dengan keadaan tak faham apa yang cikgu ajar, buat buat apa eksersis yang diberi tugas oleh cikgu pun hmm, macam ada yang salah banyak salah macam mana dapat A contoh ya. Yang dipastikan seperti kita bersesuaian. Walk the talk. Okey, yang ini, ini sangat penting. Ya, jangan kita pesan pada anak, okey, umi apa abah nak uh, jangan apa anak-anak abah mencarut tapi bila dia bercakap telefon, anak-anak dengar, abah dia bercakap dengan kawan dia, keluar perkataan-perkataan yang tak sepatutnya. Jadi you don't you don't walk the talk. Jadi tunjukkan seladan yang yang baik. Okay, ya, uh, ini juga sangat-sangat saya rasa kita perlu lebih terbuka lah sebagai ibu bapa. Akui tidak kesempurnaan. Ya. Minta maaf bila tersalah. Anak-anak ya. uh, akan lebih mudah, akan lebih apa uh, menghargai uh, apabila bila kita tersalah, kita minta maaf. Uh, sebab apa? Dia satu dia given the right. Uh, yang kedua dia akan menunjukkan contoh yang baik apabila anak-anak yang -anak besar dia akan belajar untuk memikul tanggungjawab apabila berlaku sesuatu uh, yang yang menyebabkan dia perlu tanggung tampil bertanggungjawab. Eh, ini sangat penting ya. Uh, kemudian ya uh, ini nak kena ialah bina memory eksklusif ya, bonding time ya. Jadi uh, mungkin kita boleh buat satu orang kata apa? Uh, Bukanlah kata muah sabar. Kita macam just nak test the water kan. Cuba tanya dengan anak-anak kita ya. Pada mereka yang ada anak-anak. Ataupun ya, kalau ada mak-mak saudara pak saudara yang rapat dengan anak-anak buah. Cuba tanya. Apa satu keadaan ataupun situasi ataupun memori. Yang yang anak-anak ini rasa sangat-sangat valuable pada mereka. Kan? Apa yang kita buat pada mereka yang valuable pada mereka. Cuba tanya ada tak <laughs> kalau tak ada tu lah, mungkin we need to do something lah kan. tapi kalau anak kata, mmm, saya suka bila Umi kata, Umi puji saya bila saya buat benda ni ni ni. Ataupun saya suka bila saya dapat hadiah, Umi stay tunggu saya sampai habis program tu kat sekolah. Ha, benda-benda macam tu, we'll never know eh. So please, kata buat sedikit lah. Check and recheck dengan anak-anak. Uh, what's the valuable bonding uh, apa ni memory yang ada pada anak-anak jika jika dah ada jangan berhenti teruskan ya uh, kalau masih mungkin uh, sebab culture kita pun menyebabkan anak-anak ni suka nak pergi. apa tiba-tiba mak ayah tanya soalan pelik-pelik kan jadi establish establish the the practice okey baik jadi tak perlu sempurna tapi sentiasa ada usaha dan perbaiki sebab gitulah kita manusia kita tak pernah sempurna jadi tentulah juga parenting kita here and there akan ada sentiasa uh, apa ni kesilapan Uh, perlu tambah baik dan sebagainya yang penting kita belajar dan sama-sama perbaiki ya. Okey, bagaimana ahli keluarga boleh bantu? Ya, uh, hampir sama juga telah. Ya. Yang yang saya, saya nak highlight kat sini adalah libatkan diri semasa rawatan. Um be there for your children ataupun your your son or daughter. Jikanya mereka dapatkan rawatan, be there uh, masuk sama-sama dalam berjumpa pakar. Dengar sendiri apa pakar nak share, dengar sendiri apa yang berlaku, lipatkan dia. Supaya dia, anak-anaknya tahu, you are with them. Psychologically, uh, physically, spiritually. Yang itu lebih penting. Jangan biarkan dia masuk. Dia bukan sekadar hanya cukup hantar, drop dan tinggal dan ambil balik tak. Kalau boleh, sama-sama iring masuk dan sebagainya. Always be there, support them. Ya, berikan sokongan, fahami dan sabar. Be realistic. Ya. Kalau orang sakit fizikal, dia mungkin uh, instantly you can see the improvement but Uh, dengan penyakit mental, disebabkan di development itu mengambil masa yang lama yes? Masa umur yang 6 tahun pertama, kemudian 6 uh, tahun yang pertengahan yeah? So 12 tahun develop baru ada timbul masalah kesihatan mental So you don't expect it to be settle dalam masa sehari dua hari Actually it will also take like so many years afterwards itu unsettle lah apa yang dah berlaku pada enam tahun pertama kehidupan pada dia masa umur kosong lahir hingga enam tahun tujuh tahun hingga dua belas tahun itu fasa-fasa yang penting ya, yang kita kena, kena pasti fasa apa ni fasa apa kasih sayang fasa mendidik fasa mendisiplin ya. berikan sokongan fahami dan sabar biar realistik ya semuanya akan perlukan masa tapi insyaallah boleh dirawat boleh dicegah right okay. jadi uh, penyakit mental ya boleh dirawat dan jadi pastikan kita dapatkan bantuan yang pertama ya, pergi ke pusat rawatan berdekatan sama ada hospital awam ataupun klinik swasta tadi soalan berkaitan dengan di UiTM di mana ya kita nak boleh dapatkan rawatan ya yeah, okey sebenarnya di UiTM Sungai Buloh yang mungkin akan berpindah ke hospital UiTM Puncak Alam Uh, kita ada uh, department psychiatrist, uh, kita ada pakar psikologis ya, yang boleh kita rujuk lah kalau perlu. Ya. Tetapi uh, kalau lah tuan-tuan dan puan-puan berada di Johor, ya, boleh dapatkan rawatan dengan apa ni uh, pusat rawatan berdekatan. Ya. Kemudian kita boleh ada banyak sekarang ini dengan disebabkan development teknologi dan sebagainya. Hmm, banyak apps telah mula dibangunkan untuk membantu orang kata self-help kids lah ya. Uh, ini antara yang ada plus vibes So this one Malaysian ya, yeah? Malaysia Malaysian made. Naluri, Malaysian made juga kalau anda kena Azran Azran Osman Rani. He's the one developing that. WhatsApp, Mudkit, and that one uh, apa ni daripada luar lah, daripada luar Malaysia. Okay. Kemudian sumber maklumat, okay. Uh, baca buku, Uh, banyak laman web yang telah apa, ada perkongsian tentang isu-isu uh, ini, uh, attend webinar seperti mana tuan-puan hadir hari ini, ada podcast dan sebagainya banyak. Ya. Sekarang ni isu, antara, dia isu nak filter mana satu pula. Terlalu banyak, banyak pula masa sampai kita macam rasa macam alamak. Jadi macam apa, uh, noise lah. Kata information noise lah pula kan. Kemudian uh, kalau rasa perlu, dapatkan extra help dengan uh, attend ataupun join group NGO ya sebab kadang-kadang as a carer parents ya parents atau guardians as a carer kadang-kadang kita rasa macam uh, you rasa macam lemah ataupun kadang-kadang uh, mungkin rasa macam a bit loser kan ya, sebab tak boleh nak bantu anak-anak kadang-kadang anak-anak ni alami disebabkan mungkin kita bukan issue bad, bad parenting bukan issue sexual abuse dan sebagainya tapi masalah yang di luar kawalan kita kan tetapi kita rasa macam alamak kita perlukan bantuan juga. So we can also get support from the apa-apa uh, juga badan yang banyak di luar sana seperti contoh MIAS, uh, dan lain-lain. Alright. Kemudian ya, uh, saya rasa ini perkongsian yang saya yang akhir lah ya. I urge everyone, each one and every apa, one of you, yeah, please be kind to everyone ya. Sebab ya, ni antara yang benar, benar betul ya, sebenarnya saya dapat dan saya, dap dapati ini sangat tepat ya. So ada satu perkongsian di internet yang saya ambil tuan tepek kat sini ya. Untuk kita sama-sama apa ni lihat dan teliti. So I noticed that my boyfriend will always wave to everyone while we were driving around no matter who it was. He'd flash a smile and wave happily even if they gave him weird looks and didn't wave back. So I asked why. Lepas so, dia kata, I heard about some people who had tried but failed to commit suicide. So many of them said that uh, if a stranger had just acknowledged them with a smile or a wave, they wouldn't have tried to end their lives. I want to save a life today. So please, yeah. Uh, setiap hari uh, saya tahu kita pun ada masalah kita sendiri kan. Tapi always treat that everyone has their own problem. So. Uh, kita treat everyone equally treat them nicely be nice eh? because you never know mungkin perbuatan baik kita walaupun sekadar senyum kita actually acknowledge their presence ya eh? kemungkinan pada hari tersebut dia telah ada pun usaha attempt untuk mengambil nyawanya sendiri tapi bila ada stranger seperti kita bertanya khabar senyum memberi salam dan sebagainya tetap dia rasa eh someone notice me. So maybe they can breathing balik. So we never know. Jadi itu sajalah Dr. Fatiha. Saya harap ya perkongsian saya dapat memberi sedikit sebanyak uh, apa ni input lah ya uh, dan manfaat kepada kita semua. Jadi sama-sama lah kita berusaha ya untuk sentiasa menambah baik kemahiran diri sebagai seorang uh, ibu bapa, ibu atau bapa sebagai guardian dan sebagainya dan juga sebagai apa ni uh, staf UiTM dalam membantu pelajar-pelajar kita supaya lebih apa ni dapat membantu mengekalkan a uh, apa ni tahap kesihatan kesihatan mental yang baik dan dapat mencegah kes-kes uh, penyakit mental daripada menjadi lebih teruk. Jadi ini antara rujukan saya yang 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 saya rujuklah bahan-bahan saya uh, So Uh, itu saya terima kasih ya. Sekali lagi saya suka ya, nak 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 apa ni uh, anjurkan dan dan peringatkan kepada semua yang berada bersama-sama hari ini. Uh, pertanyaan rujukan lanjut always ya go to the expertnya pakar kanak-kanak ataupun pakar psikiatri ya. Tetapi always you can always go to the counselor uh, sekiranya perlukan psycho education dan juga ruang untuk bercakap dengan seseorang. Jadi uh, dengan itu saya kembalikan semula saya ucapkan terima kasihlah uh, kepada semua yang mendengar dan menonton. Uh, InsyaAllah ya, semoga uh, perkongsian hari ini ada manfaatnya. Ya, yang baik itu daripada Allah Ta'ala. Kelemahan, kekurangan, tersasur dan sebagainya itu sayalah lah ya. Jadi saya pulangkan semula kepada Dr. Nur Fatihah. Terima kasih. Terima kasih Farah Sindra di atas perkongsian yang sangat sangat bermakna walaupun saya ni saya bukanlah seorang uh, ibu ataupun uh, bukan seorang ibu lagi uh, tapi benda tu sangat uh, bermanfaat kepada semua orang saya rasa setiap golongan tidak kisahlah sama ada ibu bapa atau ahli keluarga sendiri benda ni sangat bermanfaat untuk semua orang uh, terutama bila uh, Puan Rosinda uh, berkongsi berkenaan dengan jenis-jenis penyakit mental jadi kita tahu bahawa selama ni autism tu adakah dia salah satu masalah kesihatan mental ataupun tidak. Okay. Jadi sekarang kita dah dapat kategorikan benda tu dengan dengan lebih jelas lah. And then berkenaan dengan masalah eating disorder, anxiety semua dan selain itu juga kita juga dapat kena pasti gejala masalah kesihatan mental sama ada dari segi dalaman atau luaran dan apa yang paling menarik Uh, pada sesi yang terakhir kita perkongsian daripada Puan Roslinda berkenaan dengan cara uh, untuk mengatasi masalah kesihatan mental dalam kalangan kanak-kanak dan remaja. Jadi sebenarnya ibu bapa sendiri memainkan peranan yang sangat penting bagi saya. Dan um, perkongsian berkenaan dengan tingkatkan kefahaman ibu bapaan dan kesihatan mental ini uh, macam yang Puan Roslinda uh, sharekan banyak Uh, dalam internet, contohnya macam Instagram, saya sendiri pun follow cara uh, Datuk Dr Syed Muzaffar, macam mana hmm. di handle anak -anak dia handle anak-anak kita especially yang uh, the twins tu, uh, jadi daripada situ banyak benda kita dapat belajar dan saya rasa aplikasi TikTok sekarang pun dah uh, sangat hmm. banyak, ada yang satu video buat pasal uh, dia ajar anak dia macam mana ucap terima kasih bila dapat hmm. satu barang, jadi benda tu um, sangat membantu dari segi uh, untuk ibu bapa tingkatkan ilmu cara untuk uh, Benda -benda macam benda-benda macam ni lah untuk kesihatan anak-anak uh, ok uh, saya ada, uh, terdapat banyak soalan sebenarnya Puan Rosinda uh, yang uh, ditanya di YouTube dan juga di web site sini tapi saya tak sempat nak uh, go through semua, um, uh, sesiapa yang ingin bertanya soalan mungkin boleh listkan dan uh, mungkin saya boleh ajukan kepada Puan Rosinda selepas uh, habis sesi dan uh, saya boleh share uh, jawapan Puan Rosinda di uh, YouTube channel nanti Uh, so uh, kepada yang bertanya soalan boleh uh, lihat pada channel YouTube uh, YouTube channel UiTM Johor uh, untuk mendapatkan jawapan tapi ada satu soalan yang saya agak tertarik untuk tanya selain daripada pengurusan mental kesihatan anak-anak anak-anak uh, ni macam mana juga dengan pengurusan stres ibu bapa berhadapan dengan situasi kesihatan mental anak-anak macam ada contoh ada satu soalan yang tanya pasal uh, adakah kita kena ikut uh, Perangai anak-anak kena follow je Dia nak ni kita kena bagi ni Dia nak tu kita kena bagi tu And then berkaitan dengan isu pandemik COVID-19 sekarang Bila ibu bapa kerja di rumah Kita ada situasi di mana Anak menangis kita nak buat kerja lagi Lepas tu nanti kena stop masak Ibu bapa sendiri pun berhadapan dengan Stres Jadi macam mana agaknya Puan Rosinda ada tips ke Untuk pengurusan stres ibu bapa sendiri Dalam mengatasi masalah kesihatan mental anak-anak Okay, um, that's a very good question and yet challenging jugalah untuk terjawab. Sebab yang bercakap ni <laughs> juga mengalaminya. <laughs> Tapi ya, saya percaya insyaAllah lah ya. Yang pertama ya, yang pertamanya kita tahu ya, um, uh, apa, uh, setiap orang dia ada alami stresnya sendiri. Uh, cumanya degree, the, apa, the ability to handle the stress, it varies Secara saya kok mungkin berbeza dengan Dr. Nafatiha, mungkin berbeza dengan apa yang ditanya, apa dengan yang bertanya tadi. Tetapi apapun the basic guideline ni, uh, bila kita ada banyak nak jaga uh, responsibility, so kita tahu kat situ dah kita dah kena satu pertama setkan priority. Can wish come first, okay? So kerja pun penting anak-anak pun penting PDP pun penting so we are juggling so many ke, apa uh, kita kena pakai topi yang banyak ya topi pekerja topi ibu bapa cikgu PDP pun kita kan kantin sekolah pun kita kan kalau ibu ataupun kailahlah ayah masa di rumah kan jadi um, yang penting priority ya uh, maksudnya rutin-rutin itu perlu kita tetapkan secara rasional apa yang kita nak buat dahulu ya sebab kalau kita kerja bila bekerja di rumah kita kena fleksibel ya dan saya percaya ketua pihak pengurusan ULT pun sangat-sangat memahami keadaan ini ya jadi di mana ruang yang mana kita rasa uh, keperluan anak itu kita boleh ketepikan dahulu dan kita fokus kepada kerja kita hulukan kerja kita tapi kita rasa di mana masa kemungkinan uh, keperluan untuk kita attend kepada keperluan anak itu lebih prioriti maka kita tinggalkan sebentar kerja kita sekiranya bukan meeting dan sebagainya lah tapi kita maknanya kita tahu kita boleh buat kerja tu selepas selesai jadi kita buatlah demikian dekat sini dan dia lebih kepada penentuan prioriti kemudian penyusunan jadual sebab kita dah boleh plan dah kan ahead kita tahu sekian masa saya ada meeting lepas anak ada PTPR jadi kita kena kena susun dan dapatkan kerjasama sama sokongan daripada pasangan dan juga kita kena terangkan kepada anak-anak apa yang berlaku, apa yang umi boleh buat, apa yang umi tak boleh buat ataupun abah boleh buat supaya so ada understanding di situ. Ya dan dan pastikan kita always apa ni ambil inisiatif untuk um, cover semula masa-masa yang kita mungkin dah terculas sama ada kerja ataupun masa anak-anak dia ya, kena cover balik lah, ya. Ya, jadi itu yang kata cabaran uh, BDR, PDPR dan sebagainya sebab it seems like we have to extend working more hours than we usually had when we are in physical in office kan, tapi itulah cabarannya saya percaya uh, dengan priority, ketentuan priority, dengan uh, sokongan dan dorongan uh, dan juga masa yang sama kita ambil inisiatif to have me time juga kerana kita juga perlu merawat emosi diri sendiri Uh, Insyaallah everything dia akan in, fall into place. Cuma difficulty tu mungkin akan ada hari, hari boleh buat, akan ada hari, hari tak boleh buat. So you need to be realistic dengan keadaan yang berlaku. There will be times you able to, there will be times you manage. Sometimes dia akan ada hari, -hari macam kita nak burst. So it's okay to feel that way. It's okay to be not okay. Yang penting kita realistik, susun priority dan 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 uh, kita adjust mana yang kita boleh adjust. Saya rasa itu lebih mudah dengan dengan kaedah kita sekiranya kita lebih mula uh, kata apa fleksibel. Instead of kita jadi rasa strict dan perlu ikut rutin yang kita tentukan. Itu Dr. Nafatiha. Baik, terima kasih Farah Saya rasa jawapan itu memang sangat cepat di mana saya yakin semua ibu bapa yang ada dalam ni uh, semua mampu tukar topi dengan cepat kejap jadi tukar masak kejap jadi pesyarah, kejap jadi uh, mak dan ayah uh, boleh adjust time lah macam yang saya dah cakap uh, ikut mana priority yang pertama kalau anak tengah nangis mungkin boleh pergi pada anak dulu uh, kalau kerja tu ke meeting ke apa ke uh, sebab bila uh, apa bekerja dari rumah ni uh, agak busy bagi berduduk tapi masih yang panjang sikit tak payah buat kerja sebab nak kena drive, nak kena pergi kerja semua jadi kita dah kereta masa tu di rumah jadi saya percaya semua ibu bapa yang ada kita boleh, kita ibu bapa yang kuat yang mampu untuk mengubah segala je dan insyaAllah kita dapat mendidik anak-anak dengan lebih baik dan menjaga kesihatan mental anak-anak kita semua. Di masa cukup menceburi kita semua, uh, kalau ikutkan saya rasa macam banyak lagi benda yang nak discuss dengan Rosita. Topik ini memang sangat menarik. Dan komen daripada YouTube banyak yang bertanya soalan. bagi yang mana saya tak sempat, uh, pihak pengajar tak sempat untuk Uh, discuss soalan tersebut dengan Puan Rosalinda, kami minta untuk uh, listkan dan uh, saya akan serah kepada Puan Roslinda lah nanti kami akan uh, uh, apa? beri jawapan tersebut di YouTube channel uh, boleh rujuk pada UITM uh, Johor ok, uh, okay. jadi um, link kehadiran telah disertakan telah uh, di attach pada ruangan chat box, jadi staff UITM uh, boleh isi uh, kehadiran uh, pada ruangan chat box tersebut, jadi saya Uh, ucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Rosinda, kepada pihak penganjur terutama uh, oleh Kina Special Interest Group daripada Jabatan Ekonomi Uitm, uh, cabangan Johor, dan juga kepada yang terlibat secara langsung dan tidak langsung dan apa jua kelemahan yang timbul tu daripada saya sendirilah dan apa yang uh, yang terbaik itu semuanya daripada Allah. Jadi saya uh, tutup majlis kita webinar kita pada hari ini dengan tasbih kifarah dan surah al-ans. Okay, terima kasih semua. Terima kasih semua. Terima kasih penganjur. Terima kasih Dr. Fatihah. Terima kasih juga Pak Rizidah.